Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pelari Denai. Malam ni kita akan berbincang tentang topik UTMB. Okay, sambil tu kita menunggu orang semua masuk, bagi aku relax kejap, bagi aku adjust lighting sikit, tengah main-main lampu sikit, nampak terang sikit. Oh, apa khabar? Ui, makaut, very the fast. Okay, untuk pengetahuan semua, malam ni kita akan berbincang tentang topik UTMB. Ataupun ia consider as, ada orang panggil Olympic of Trail Running, ada orang panggil sebagai Mecca ataupun Mekah of Trail Running. Jadi terpulang lah, maksudnya bila seseorang tu dah berlari denai ataupun trail, dia nak pergi ke satu tahap yang lagi tinggi ataupun lagi best, dia akan pergi ke UTMB. So UTMB ni ialah di Chamonix. Okay, Chamonix kat mana, dia in between France lah, pergunungan Alps kat sana tu. So aku just nak cerita sikit tentang UTMB. So UTMB dengan Malaysian ni, aku rasa dah ada beberapa Malaysian yang telah join UTMB. So tak silap aku, salah seorang orang yang pertama ialah hotel-hotel kita seperti Abang Puzi, Mr. Siu Kong. So banyaklah yang orang pernah pergi ke UTMB sebelum ni, dan ia merupakan one of the toughest dan juga scenic trail running scene, trail running lah, dan ramai orang serata dunia yang akan join dan akan tengok. So selamat datang kepada semua orang. Assalamualaikum. Assalamualaikum Man Kidal. Memang dia dah ready dengan soalan, dengar kata Man Kidal ni. Dia dah bertubi-tubi nak bertanyakan benda. Kemudian untuk mata semua, aku bermula ada panelis yang telah dijemput. Alhamdulillah diorang menerima jemputan, dan juga last minute yang menerima iaitu Joel juga free, alhamdulillah untuk satu. Jadi cukuplah korum untuk malam ini dan akan bercerita tentang UTMB. Okey, sebelum kita mula apa-apa, aku just nak cerita kat korang, UTMB ni akan bermula pada 27 hari bulan. Okey. Dan juga untuk kata orang, tim Indonesia pun dah pergi, dah berada di sana actually. Seperti Arif Wisnoboyo, siapa lagi, Santi Gunawan. So semua dah berada di sana. Tapi tim Malaysia nanti kita bincang. Alright. Mula-mula race yang akan dimulakan ialah PTL. Okay. Dia ada race, sekejap lagi aku cerita kat. Dia akan start dengan PTL, MCC. Okay, PTL ialah 300 kilometer, iaitu dalam 6 hari. Ada MCC, ada MCC 40 kilo, ada YCC 15 kilo untuk youth, ada TDS 145 km, dan juga ada OCC, dan kita ada UTMB 100 miles. Okay, so sekarang without further ado, aku pun tak syok lah aku cakap seorang. Dah sampai ada orang semua ni kan. Aku akan menjemput orang pertama. Okay. Tidak lain dan tidak bukan. Iaitu kita punya Otai. Otai lah. Legend juga lah. Okay. Living legend, iaitu Encik Rino Irwan. Hai. Hey. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alamak. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Apa khabar? Baik, Man. Boleh perkenalkan sikit diri saudara. Oh, diri saudara. Nama saya Rino Irwan. Saya berasal dari Kuala Lumpur.
Start trail running since 2011-2012. Not even road pun, just pure trail run. Then until now, I think lepas UTMB tu ada kurang sikit lah, because then suddenly COVID hit, then pun nak kurangkan lagi dengan social kan. So kira-kira social, then macam nak kurangkan lagi lah sebenarnya. So tak aktif sangat lah trail running sekarang, but kalau ada peluang memang nak pergi lah. Supposed to go last year tapi dah COVID cancel everything. So yeah. Okay. Macam ada orang tanya, Malaysia boleh masuk Golden Trail Series tak? Ni pertama tiba-tiba dia ada soalan. Boleh tolong jawab lah, Rino? Boleh tolong jawab. Boleh masuk ke tak boleh masuk? Boleh. Daftar aja diri. Boleh. If you qualified, you can go. Tengok cepat je ada soalan pertama dah. Okay, anyway. Rino, kita bercakap tu sambil-sambil tu. Boleh. Aku cakap pasal ada races UTMB, ada CC. Kenapa ada banyak jenis race ni? Apa motif dia orang buat race ni? Untuk mengetahui korang juga, Rino merupakan finisher UTMB pada tahun berapa ya? UTMB 2017, Mal. And then CCC 2015. Alright. So sambil tu tadi soalan aku balik. Kenapa dia ada banyak MCC lah, PTL lah, apa benda lah tu, apa motif dia tu? Okay, I think kalau tak silap lah, diorang nak bagi semua rasa all the trails and then macam nak divide that 10,000 punya runners, so they can choose mana-mana race yang diorang rasa diorang boleh pergi. Mm-hmm. So more variety, tengok how hard, how tough that race that you want to enter lah. Kalau tak silap saya lah. So macam Rino sendiri, macam macam mana dengar benda UTMB ni? Dari mana ni asal dia? Oh, itulah dari mana eh. I think 2014 lah. I think rasanya 2014. I heard this one lady lah from our local scene runner lah. So berkawan dengan dia cerita pasal tu, pasal ni. So from 2014 tu tak banyak race sebenarnya yang masuk. Sinatra, yang first Sinatra pun masuk pun Gunung Luang Ultra, organized by Jeff Oid. Gunung Luang Ultra tu yang my first Ultra lah. Then that year juga 2014 saya masuk TMBT Sabah. So itu yang macam bila tengok result tu, towards the end of the result tu, siapa yang qualified pergi UTMB, dia akan cerita lah, oh this person qualified to for UTMB, apa ni UTMB kan. So I start Google lah, I didn't ask anyone lah from there. So tapi survey jugalah. So this UTMB nak kena ada points lah for you to enter certain race lah, which category yang you nak masuk lah. So whether you qualify or not, then you try to sign up lah. Alright. And so, if only you dapat pick, you dapat apa ni, or kata like lottery lah. So bila dah dah tahu pasal UTMB tu, terus apply lah? Terus apply lah. I didn't expect pun kena lottery tu kan. So bila dah kena tu, apa nak buat ni? Solihin kata Rino senyum sikit. Hai Solihin. Oh lupa, shout out to Aizat Osman. Yeah. Aizat Osman, dia view juga. Okay, so bila dia nak pergi UTMB pula? Yeah. Alright. So, tadi ada cakap pasal points kan? Okay. Macam mana asal points tu? Dari mana tu? Okay, kalau ikutkan points tu, we refer to, kalau tak silap lah, ITRA lah points. Dia akan measure kita punya distance and kita punya average distance, average berapa gain elevation dia. From there dia tahu berapa points yang you dapat, and then dia akan linkkan dengan UTMB punya page, if I'm not mistaken lah. Okay. So
from there dia akan ambil data tu, dia akan tarik dekat E2MB dan dia akan calculate lah whether you you macam qualify or not. Sekarang ni, macam sekarang ni aku buka page UTMB. So dia tulis kat sini macam 2014, 2015, so semua yang Reno dah pernah masuk sebelum ni ada dia dia tunjuk eh dalam dia ada record. Yeah, dia akan tarik record from there lah. So then for additional info, dia akan tarik record for 2 years period, berapa race dia dah masuk, dia akan tarik that data masuk dalam UTMB nya site atau ITR nya site. So ITRA ni semua orang boleh dapat ke macam mana? Dia kena ada certain races je. Actually semua orang boleh daftar ITRA tu. Dia dia kalau tak silap dah lama tak tengok ITRA lah sebab actually kalau you nak jadi member ITRA you kena bayar 5 ke 8 euro per annum, per annum. So you boleh manage you punya info and then manage you punya race yang you dah masuk to allocate all the data masuk dalam you punya profile. Alright. So itu merupakan the ITRA apa semua kan. Lepas tu sambil-sambil tu masa sebelum nak pergi ke UTMB tu kan. Maksudnya masa nak pergi UTMB tu kan memang dah train apa semua kan, memang dah ready. Niat mana je? Yang 2015 ke 2017? Ha, kita mula yang lama ni 2017. Lama punya eh? Lama punya tak train sangat lah. Sebenarnya tu, apa Abang Ray kata, 8 euro sekarang Reno, ITRA member. Oh, dah naik lah 3 euro. Okay, 8 euro. Okay, so, okay. Dah 2 tahun tak update ni. Terima kasih Abang Fiza Kelana. Thank you Abang Fiza. Fiza Kelana. So, masa nak pergi tu, ada rasa gabra ke macam mana? Macam, ke dah ada member lain ke yang nak ni? Tak ada orang pun tahu saya pergi sana pun actually. Oh ya ke? So rahsia lah. 2015. So it's not rahsia. It's not, it's just that macam tak tahu whether kita, rezeki kita akan sampai ke tak kat situ kan. You know? Pergi-pergi dah, naik flight dah kan. Member dah tanya dah, eh kau flight aku apa? Aku flight pukul 10 kan. Something like that lah. Eh kau dah sampai belum? Dah sampai lah kat airport ni kan. Padahal divert. Diversion. So kita ni pergi tempat lain? Kena game lah. Training for TMBT dengan the rest of the kita punya kawan-kawan. Tapi I pergi Chamonix. Diorang pergi Sabah. So diorang terkejut ke macam mana? Diorang macam terkejut lah. Oh, Reno ni scam tu lah. Reno ni ni lah. Kata nak training sama, nak finish sama-sama dekat finish line TMBT. I miss the MBT actually. Yeah. Siapa geng-geng yang kena game? Okay, macam Wan Teng, Zaki, Hai Buji, kalau you tengok ni then tak apa kita banyak, kita panggil terus Buji, kita panggil terus tengok apa dia kata. Buji, siut betul. Macam mana dia? Cerita sikit apa yang terjadi masa tu? Tiba-tiba dia hilang pergi UTMB tu. Dia cerita dia, ni cerita divert sikit lah kan from sembang UTMB. Aku rasa aku, Zaki dengan Reno, kita ada race dekat King of Sungai Lembing kot. So at that time korang dah pakai baju merah, Salomon warna merah. So konon-konon macam tiba baju merah lah because that year kita akan race sama-sama dekat TMBT 50. So tu aku punya first ultra, first TMBT aku lah. So dah excited. Naik flight sama sekali je pergi Geneva. Kita orang pergi KK. Dia kat situ kita kena game lah kat situ. So tim baju merah tu tinggal berdua je instead of ada bertiga. So tapi at the end of the day kita still doakan yang terbaik lah for Reno kan. So then he managed to finish CCC kan that year. Kan Reno? CCC kan. Itu bukan first year Reno beraksi di UTMB. So itu membuatkan kitorang especially trailblazers lah berkobar-kobar and rasa kitorang pun nak try lagi UTMB juga. Kat situlah bermula cerita. Alright. Sambil tu untuk mengatau semua juga apa Buji. Aku rasa ramai orang dah kenal Buji tapi tak apa kita nak kenalan sikit dari Buji. Alamak, ya. Hidayah.
Okay. Cerita. Minta perkenalan sikit. Cerita sikit. Pasal kau, intro sikit. Oh, okay. Assalamualaikum semua. Nama saya Bujie. Yang tak kenal saya, saya beritahu nama saya Bujie. Saya start berlari since 2014. Masa Rino baru tahu pasal UTMB tu, saya baru nak start lari. Lepas tu, I think purposely masa saya start lari tu because memang nak join Trailblazers Night Run kot. Trailblazers sebab saya tak pernah minat lari, tapi Trailblazers suddenly dia organize Night Run dekat Kiara kan. So rasa teruja macam best lah, lari dalam trail malam. So dia jadi a new experience lah. So because of that, saya nak start berlari trail. So daripada situ kenal lah Rino, kenal semua Atta, Zul, all the names lah. And then towards kita sembang-sembang tu, kita baru cerita lah pasal ultra running, ada ultra distance, ada marathon distance, boleh race kat sini, boleh race kat sana. And from there, apa yang saya cerita tadi, bila Rino dah start pergi UTMB, so kita tahu yang bahawa yang macam semua orang pun ada chance untuk pergi UTMB. It's just kena hard work sikit and kena strategize sikit on how you're gonna go to the UTMB. So saya manage to pergi ke UTMB untuk kategori CCC 101 kilo 6100 meter elevation gain 2018, and saya manage to finish lah the race. Alhamdulillah. Itu sahaja. Alright. Lebih kurang saya dan UTMB. Yeah. Okay, terima kasih Bujie. Sambil-sambil tu ada tanya ni, siapa wakil Malaysia ke UTMB? Ada korang tahu tak? Sambil-sambil tu. Tu Rino tahu. Saya okay, tak tahu sangat. Wakil Malaysia yang pergi tahun ni, tapi it's not based kat Malaysia lah. Dia based outside Malaysia lah. I think ada 3 orang. Tak silap saya. Okay. Ni memang benda yang paling utama orang akan tanya. Rasanya siapa nak jawab ni, Jay? Rino jawab kot. Sebab Rino yang pun advise aku dia punya course. Yeah. Tapi yang bestnya aku pergi seorang diri dah. Aku pergi memang lone ranger. Sepatutnya pergi dengan partner aku lagi seorang tu. Tapi disebabkan ada bukan kecemasan lah, hal-hal yang perlu dia settlekan di Malaysia, so dia tak dapat pergi dengan aku. So aku pergi bukan kau. Aku terpaksa pergi seorang. So all the budget planning tu memang seorang je lah. But Rino banyak advice aku on the budget lah. So silakan Rino. Okay. Depending on your budget you nak pergi tu kan. Kalau you rasa you pergi seorang, I think I suggest you duduk hostel. I think hostel kat situ pun I think banyak juga. Tak adalah banyak. I think dalam 5 atau 10 hostel lah yang affordable lah. You know. And then nak kata budget ni, orang kata tu ukur badan you lah. I think ukur baju sendiri kan. Berapa you rasa, berapa lama you nak kat situ kan. And then semua benda nak kena buat awal preparation. At least 6-7 months before. Flight ticket, you kena survey lah flight ticket ni. Connecting flight lah semua tu. And then hostel, and then takut sebenarnya nak cakap bajet ni kan. Sebenarnya. But okay lah, for myself lah, I think I spend untuk UTMB sajalah dengan fee registration roughly, okay, fee registration dalam 1,003. Macam Rini kata 2.3-2.5K dia kata untuk bajet flight. Flight tengok apa flight you ambil kan. You masuk mana, you ke mana. Betul? Macam I tu masuk Geneva, keluar Geneva juga. I masuk Geneva, keluar dekat Holland balik Malaysia. Tapi transit jugalah dekat Dubai. Dubai ke Doha? Doha. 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 So, tapi kalau budget, kalau korang tanya aku minimum budget, aku punya expenses very minimum. Very minimum, lepas tu last minute lah tu kan, Dino kan? Last minute punya arrangement tau. It's just 1 month before the race. Dalam 7,000 ke 8,000 lah in total. So saya stay sana seminggu di Chamonix straight away. 8,000 tu total semua sekali lah dengan flight ticket sekali.
dan juga dengan makan, accommodation dan semua sekali lah. Tapi macam Rino cakap lah, kena ukur badan sendiri. Kalau rasa nak bawa Maggi banyak ke, nak bawa roti ke, nak bawa makanan sendiri, kita punya ration sendiri kan, terpulang kalau rajin, kalau pandai arrange. Tapi kalau untuk saya punya bajet sendiri, duduk hostel, cukup makan dan best, RM7,000 ke RM8,000 tu dah kira selamat lah. Itu pun last minute arrangement. Kalau arrange awal-awal lagi murah kot. Kan dia kan? Kalau ini termasuk dengan UTMB fees ke macam mana? Ada sekali. Oh sekali ya? Sekali. Sekali. Okay, saya nak jawab ini UTMB fees, boleh tak jawab? UTMB fees berapa? Hi Ted. So, siapa Muhammad Saiful ni UTMB fees berapa? Actually, every year dia akan naik-naik sikit tau. During my time itu, 2017, fees was 235 euro. Tadi lah. 235 euro? Yeah. Okay. Okay, sambil tu, just nak share dengan korang. dapat this info juga from Joel. Ni ialah orang yang masuk this year. Yeah. So, ni Malaysian kan? Malaysian, ya, nationality Malaysian. Ya, ni Malaysian. MY ni Malaysian. Untuk mengatakan semua, yang ini merupakan yang masuk this year. So this year kita ada Indonesian yang dah ada kat sana. Malaysian pun this is the name yang ada lah. So rasanya dia orang bukan base kat sini kot. Macam ni Hong Kong. No, macam kan. I think so, kalau you tak faham. Memang normal kan? Because this is like the whole world. Untuk mengatakan semua, UTMB ni memang the whole world punya, orang kata apa, demam kan? Lepas tu sambil-sambil tu okey, kita juga akan share benda ni. Bayangkan sekarang kita dah ditransportkan ke UTMB sekarang ni. Chamonix. Okey. Ni apa ni Rino? Okey, ini adalah race pack. Yang ada dalam tu you punya bib untuk yang dekat ibu jari tu you akan letak dekat bag you. It's a tag lah. It's a live stream. So ini memang tapi benda dia, yang pertama dapat ke macam mana bila sampai? Sampai situ benda pertama lah kita pergi collect lah dekat Race Village. Oh, okay. So ini merupakan benda yang pertama lah. Yes, dia akan bagi inilah. So, seterusnya kita tengok lagi apa benda yang ada. Ini? Okay, ini dia print out admin print out for items for checking lah, macam box tu yang ada tanda arrow tu. Dia demand us to keluarkan item tu lah for random inspection lah for okay, ini aku tu? Ada soalan because macam hari tu aku ingat ada Nisa Bisa pernah kata bila checking ni is very, orang kata apa, random dan juga very strict. Betul tak? Maksudnya dia orang akan tiba-tiba check. Boleh cerita sikit tak? Oh ya, betul. Okay, macam tahun 2015. Okay, we're not talking about this picture. We're talking about bila you dah masuk tempat race tu, you nak starting line tu, lagi half an hour atau one hour, volunteer akan pusing sana, pusing sini, just random check on the runners before the flag off, nak check item ada tak dalam bag you yang you carry. No. So, masa during CCC tu, there's no drop back. You pergi macam tu, you balik macam tu. UTMB, you ada drop back. You halfway point, lepas 80 km, dekat Komayo, you boleh, you ambil you punya drop back kat situ. So, macam Jay juga, macam mana pengalaman bila sampai untuk race kit tu? Macam first thing, sampai-sampai land dekat sana, pergi ambil race kit, apa perasaan dia ke apa ke? Basically best sebab apa tau, once kau dah register UTMB, dia akan bagi all the itinerary awal-awal lah through email, communication all through email, and kau boleh pilih bila kau nak collect race kit tu. Dia ada 3 hari before your race. Aku rasa dia start on Tuesday, Wednesday and Thursday, hari Selasa, Rabu, Khamis. So kalau kau pilih hari Selasa awal, hari Selasa tu baru start the race village tu. So maybe tak ramai orang. So masa aku pilih hari Selasa, so aku datang, aku sorang lah, tak ramai sangat orang datang, and it was very smooth, tak beratur panjang. Tapi kalau kau pilih hari Rabu ke
masa tu race dah start, maybe akan ada queue panjang sikit. So adalah video yang aku dah share nanti, kita akan tengok. Quite long the queue lah, orang nak ambil race kit collection lah. Macam ni lah, macam dia gambar yang kita share ni. Yeah. Tapi best, because the arrangement tu kita yang akan arrangekan awal-awal. Kita boleh arrange diri sendiri awal-awal. So macam yang dekat gambar ni memang masa orang kata apa? Masa restrict collection tu lah. Masa yeah, betul. Semua kan. Ini, so macam mana environment dia? Macam Malaysia ke? Macam ada event-event yang lebih kurang macam Malaysia ke? Ada. Cik, ada. Ada. Aku rasa ada. Cik, ya lah. Cuma bahasa kita tak faham lah. French kan? Ya. Tapi aku dia punya smoothness tu okey lah, bagus lah. Smoothness tu okey. Beratur tu semua biasa. And then kita akan sampai one station, collect benda ni. Lagi satu station dia akan check and then dia akan tanda. And then another station collect beep. Lagi satu station baru dapat tu. So quite a very organized punya arrangement lah throughout the whole race collect. And then briefing semua lebih kurang best, very organized. Okay, macam ni, ini fee dia untuk mengatakan siapa yang tahu, ini fee UTMB. Alright, euro kan? Euro, ini euro. Kan euro kan? Mm-hmm. So at least semua orang tahu fee dia. Sambil tu. Aku just tengok lagi gambar-gambar yang gambar ke video aje. Itu video kan. Tak tahu lah. Sambil tu ada gambar ada video ada. Ya. Yeah. Okey. Lagi-lagi cerita lagi pasal environment tu. Kita nak tahu juga dekat sana. Race Village buka hari apa? Hari ni selalu start hari Rabu kan. Wednesday start kan. Start Rabu. Ya, yeah, start hari Rabu. Yang ni still race kit juga ni, race kit collection kat ni. Oh. Yep, sama. So, ni Rino makan gelato dengan otai-otai. Pukul 10 malam makan. Ada orang terkenal. Siapa ni yang kiri kanan ni? Yang di sebelah kiri saya, no, kiri you all tu is Zach Miller, is it? Brother Zach, yang belah kanan tu Brother Jim. Brother Jim. Yeah. So, Brother Jim, itulah macam tak sangka lah malam-malam kita baru sampai, I baru sampai kat Shemoni tu. Macam kenal lah mamat ni kan. Macam, hey Jim, hey Zach. Bonjour. Lama tak jumpa. Hebat. Lama tak jumpa kat Nyuang. Kan? Oh ini tak apa, ini jagi. Kita tengok benda lain dulu. Okay. Tengok benda lain dulu. Ini semua Rino punya dulu lah. Hey, geng-geng mana ni? Ini apa ni, Jay? Okay, yang ni kalau korang boleh play, ini kat mana race kit collection lah. Kalau korang boleh tengok, ada PTL, MCC, TDS. Ni part of the, yang aku record lah, perjalanan nak masuk ke race kit collection. Yang ni hari Rabu, tak salah aku. So dah quite ramai orang tau. Dah quite busy. Masa aku pergi tak ramai macam ni. So aku just jalan. Because I think the vibe itself dekat UTMB tu, kau tak nak duduk bilik lah. Kau kena luar juga. Kau kena lepak dekat luar juga. So kau boleh jumpa orang, kau boleh tengok apa benda, how the organizers, how the whole arrangement. Okay. Yang ni memang dah start queue lah. Kat belakang ni lah. Ni memang dah start queue nak masuk ke dalam. But the best thing is kalau korang tengok, ramai yang konon-konon elite runner, perasan diorang akan dapat special treatment. Tapi sebenarnya elite runner pun beratur. Kalau kau nampak tu, Jim Walmsley pun beratur. So Walmsley pun beratur untuk ambil race kit eh. Dia tak ada special treatment, apa benda ke nak drama, tak ada. Kau pun kena beratur. Itu Jim Walmsley tengah beratur. Ni Hoka punya team lah untuk record dia punya journey lah. So maksudnya aku dah ambil race kit dah. So aku just nyibuk tengok apa yang terjadi kat dalam ni. Yeah. So banyak lah information throughout the whole course, kat mana korang boleh pergi tengok. Ni dia tulis lah OCC kat mana, starting list dia. There's a lot of information yang korang nak tahu, especially yang macam para penonton, penyokong yang nak support kan. Korang boleh datang nampak transport pun ada, so dia dah bagi tahu dah. From the transport, korang pergi checkpoint ni, korang boleh pergi sini, korang boleh pergi tengok sini. So it's very
welcoming lah. Kau rasa seronok tau. Kau pergi situ macam kau tak rasa terasing pun. Kau rasa macam oh, semua tempat pun kau nak pergi and semua tempat pun accessible. That's how they very welcome lah. Memang rasa at home lah. Apa dia? Memang rasa at home lah. Maksudnya memang. Ah, kau rasa at home lah. Memang runners home lah. Kat situ. Alright. Yeah. Sambil-sambil tu apa lagi ya, aku scroll tengok. Tadi kita share apa? Kita share Reno kan dengan selebriti kan. Sekarang ni ada juga orang dengan selebriti. Wow. Oh, ni kembar aku. Ni kembar aku Anthony Kruputa. Dia sekarang tengah race Leadville 100. Yes. Sebab apa aku kata kembar? Sebab birthday sama kot. Saja nak cerita. So all the best to Anthony. Dia sekarang tengah race. But this time memang dia tengah injured lah Rino kan. Memang dia tengah recovery. Rehab process lah. But dia one of the best bodoh atlet yang kita orang rasa idola. Okay. So macam lagi satu benda yang orang suka pergi sana jumpa-jumpa atlet-atlet dan juga orang kata the vibe dekat sana lah kan. Okay, sambil-sambil tu apa lagi yang korang dapat dekat sana? Pasal dengar kata ada juga macam dia tunjuk training apa semua kan. Lino, Lino. Training. Oh, saja. Aku rasa throughout the whole week tu memang ada pelbagai-pelbagai aktiviti lah. Sebab there's banyak brand kan Rino, macam Hoka, Salomon, Innovate, TNF, The North Face. Ni dengan Jim Womsley. So maknanya they all trying to promote their product, but at the same time kita boleh join promote, the elite runner pun join and to help to promote the whole punya ni nampak ada yang buat promotion for the team for Nathan. And then not just that, and then diorang ada buat running clinic. Every brand akan buat running clinic ataupun running session. So suka tengok kau nak pergi ATNF punya ke, kau nak pergi yang Salomon punya ke, nak pergi yang Compress Sport punya ke. Yang ni aku pergi for Salomon, under Salomon. Yang ni Cat Brad, Catherine Bradley, but dia dah sekarang dah runner for Brooks. Ni nampak. So diorang ada buat simple clinic lah. Ni Greg, World Greg ni dia tengah ajar on how to run downhill. So dia just briefing how the teknik-teknik lah. Yang ada involve macam Ryan Sanders pun ada involve. Okay, dia ajar macam mana nak lari uphill. So it was very fun sebab kita boleh jumpa semua orang ni. Even before the race, kita boleh gain all the knowledge lah. Semua orang pun very friendly. Diorang ni tak diva pun, tak drama pun. Shock je lepak diorang. Selamba. Cool. Macam yeah. ni one of the ni kan? Ni Matthew Blanchard, dia ajar how to guna pole. So dia explain sikit-sikit lah. Okay, macam mana. So mana yang dah tahu tapi kita just nak have the experience kan. So timbulah ilmu sebanyak mungkin. Polish. Yes, polish. Ni aku punya kesayangan. Dia sampai lambat. Aku lupa call dia. Ni Lucy. Orang semua dah start klinik, dia baru sampai. Okay, tapi tak apalah. Aku maafkan dia. Okay, lagi? Okay, lagi. Ini video-video. Ini. Ni Ryan Sanders ajar on how to run uphill lah. So dia ada bagi tips lah. Macam 400 miler after 50-100 kilometer maybe dah lain kan dia punya muscle usage macam mana. So dia still ajar juga that you guys still can run even after 80 kilos, after 90 kilos. Ni Volgret ajar how to downhill. Dia ni best sebab dia memang one of the best downhiller under Salomon. Salomon pun boleh nampak. Yang ni best. Ni aku pernah ajar ni dekat Salomon punya kelas on how to power hike. So on how to power hike ni kan memang very save energy lah. So Kat ni dia ajar on how dia power hike. Memang aku gunakan power hike ni bila uphill. Tak lari pun. So dia ajar lah sikit tapi kaki dia panjang lah.
Agak, and then this is how dia power high. Dia kata gunakan hamstring muscle instead of guna quads muscle. So aku macam wow, macam oh gila lah. I mean quite a new knowledge untuk aku pakai. Then aku apply throughout aku punya race masa CCC and it works. Yeah. Nice, menarik. Yeah, best. Memang best. UTMB week memang kau tak nak balik lah. Anyone? Kalau boleh orang tak nak balik lah, serius. Macam Rino sendiri, masa tu kau buat apa ni? Pergi jalan-jalan ke kau ni? Macam mana, kita pun cuti tak banyak and then macam kita ada berapa hari lah. For myself, ada tiga hari ke 4 hari before the race kan. So, in order for me to adapt the weather, tak sempat pun 4 hari tu sebenarnya. At least 2 weeks or 1 month kat sana tau sebenarnya. Viewers, you nak adapt the weather kat sana bukan sehari dua eh. Kena lebih, more than 2 weeks atau 1 month. Acclimatization. Acclimatization. Macam Mankidal tanya, trail UTMB dengan trail Nuang, mana lagi lazat? Okey lah. Kita tengok okay, kita punya. Ha, macam mana cerita? Okay, sambil tu, sambil. Okay. Aku panggil orang lain tu untuk menjawab ni. Cik. Oh, boleh. Oh, okay. Fikir dulu. Eh tak apa okay. Boleh jawab je terus. Tak apalah. Assalamualaikum. Ah, ini Jul. Eh, buat apa Jul? Hey, oh. Hi. Jul. Hey, yuk. Ada soalan? Assalamualaikum semua. Assalamualaikum Jul. Okay. Ada soalan. UTMB lazat ke tak? UTMB dia runnable. So kalau compare dengan Malaysia punya apa Tropica semua, macam banyak akar semua kan. I think UTMB lagi senang runnable untuk semua lah. Untuk dia punya semua permukaan. So okay, kalau macam untuk pengetahuan semua, ini ialah Joel. Kalau orang tak kenal juga Joel. Joel boleh cerita sikit lah sebelum kita nak sambung balik apa yang pasal UTMB ni. Okay, Assalamualaikum. Hi Joel. Hi Joel. Ataupun orang boleh panggil Joel. Okay, untuk UTMB, pernah join dua kali, 2016 dan 2019. So, untuk 2016, DNF, kilometer 120-140 macam tu. Masa untuk second time 2019, Alhamdulillah dapat habiskan lah. Itu pun kat ujung-ujung lah. Ni Mankidal tanya macam-macam ni. Siap tanya ada pacat ke tak? Tak pacat. Tak tahu. Dekat sana tak jumpa lah pacat sebab dia punya hutannya lain kot. Kita cari juga Mankidal, kita cari juga pacat dia tak nak keluar. Tak jumpa keluar. Sejuk okay. Kot. Macam untuk semua kan. Ni persoalan lah pasal dia punya environment kat sana kita tahu sejuk. Weather pun kadang-kadang betul tak betul kan. Maksudnya ada yang hujan, ada yang panas. So boleh tak cerita macam mana keadaan dia nak samakan keadaan sana dengan trail dekat mana-mana kat Malaysia, ada tak persamaan? Kalau orang kata macam ni macam dekat UTMB lah contohnya. Dia dekat Bukit Pau lah aku rasa macam kat UTMB. aku punya opinion aku rasa macam Joel cakap tadi lah. Hutan Malaysia hutan tropika, hutan khatulistiwa, dia hutan hujan. So dia different, dia punya even ground pun different, tak basah or tak sekeras UTMB. Sebab tu UTMB ada kasut hard ground, soft ground kan. So even UTMB punya course, even dekat high altitude pun dia punya kabus dia bukannya kabus berhujan, so tak ada berlumpur sangat. Especially tapi dekat Col de Ferret tu dia sikit ada hujan, ada berlumpur sikit lah yang aku rasa. The rest yang best aku rasa when you guys running dekat UTMB kan, dia punya view lah korang. Kau bayangkan kau tengah lari kan, masa aku punya part from kat mana hari ni nak ke Anuwa sebelum tu, refugee Betone ke apa? Betone eh? Refugee Betone, Betone. So from that Betone tu ke Anuwa, kau bayangkan kau tengah lari, gunung kiri kanan, ada helikopter lalu kat atas. Oh, aku rasa itu will be the different vibe compared to Malaysia. Bukanlah Malaysia tak best, cuma dia satu pengalaman yang berbeza lah. And then kau boleh lari lah, dia runnable. It's quite scenery punya, quite scenic punya route. So that's aku rasa membuatkan
itu yang special kot dekat UTMB aku rasa. Yang buatkan aku macam itulah kampung. Macam Joel, macam mana perasaan kau? Joel. Masa yang 2016 tu, first time pergi. First time, kira macam kita sebelum tu kita kumpul respon semua lah. Tapi itu pun masa masa register memang last minute. Register dia ada bagi tarikh dia. Selalu bulan 12 lah. Dia ada certain date. Yeah. So bila hari, hari tu masa yang 2016, sama macam 2019, semua dah last minute buat. Tapi kira alhamdulillah rezeki dapat slot. Sebab kebanyak kalau tak silap, untuk setiap negara dia ada persen slot dia untuk setiap negara. Kota so, dia. Siapa yang untuk runner, dia akan kalau dia dah cukup point requirement dia, so dia boleh register untuk loteri. So tapi tak semua akan dapat. So dia ada persen based on negara, tapi tak sure untuk negara ni berapa-berapa kan. So kalau ikutkan luck lah untuk yang 2016-2019 tu dapat last minute loteri pun dapat slot tu. Okay, sambil-sambil tu ada tanya juga macam ada binatang buas tak dekat sana? Bear ke apa ke? Binatang buas binatang ada. Buas bukan ada satu kes juga Rino? Ada satu kan? Jangan terkejut lah malam-malam you dengar loceng lah. It's not orang sebenarnya, it's lembu. you ingat supporter kan? It's not, it's lembu lah atau gunung lah, you know. Dia letak kat leher loceng tu. Yeah. Cowbell. Aku ada lomba lembu tu tapi aku tak share. Tapi tak apalah. Okay. Okay. Macam ada Mankidal tanya apa semua untuk Jaki water station. Jaki kita simpan soalan untuk water station. Sebelum tu apa-apa pun, sebelum tu lah aku ambil phone aku dulu. Macam Rino, kita dah cerita pasal risk it. Kita dah cerita pasal the environment apa semua kan. Okay. Bila nak race ni selalunya macam kau sendiri dah race dua kali ya? Dua kali race. Lepas tu apa lagi ya? Bila dah race tu bila masuk dalam dia ada pin masing-masing kan? Dia ada orang kata apa? Wave masing-masing kan? Kalau macam UTMB course 100 miles tu dia tak ada wave, dia jalan sekali. Okay, lepas tu ada benda ni. Ada benda ni sambil jalan. Ya. Hey. Yeah. Hey. Apa benda ni? Itu adalah satu song yang dimainkan every setiap UTMB punya race before nak start. Yes. Okay, so kita start dengan Rino dulu. Apa perasaan bila dengar music ni? Music background ni? Menghantui lah. Music tu memang tak tahu lah, takut lah sebenarnya nak start race pun sebenarnya actually. So sebenarnya risau juga sebenarnya tak habis sebenarnya tau. Sebab yelah kita dah training bagai nak gila. Pergi kalau pergi sana tak habis, yelah kita tak kisah. Tapi dengar lagu ni je macam ada satu semangat tau. Takut satu tapi ada satu semangat yang buatkan you rasa berkobar-kobar lah nak start the race. Yeah. Macam Joel pula. Yes. Mana perasaan kalau bila dengar lagu ni? Sama lah, dia ada satu macam vibe lain lah. So macam kalau kita pergi kat sana, lepas tu bila dengar dia macam meremang bulu roma. So macam kita semangat tu dan macam rasa macam bila nak lari ni semua kan. Betul lah, dia ada something yang vibe dia lain lah. Kita tahu ni dia macam lah untuk lagu ni. Okay. Jay pula, macam mana perasaan Jay dengar lagu ni? Pasal aku dengar ramai orang rasa macam berantu lagu ni. Yeah, aku rasa that trademark UTMB lah. It was a very inspiring aku rasa. Sebab trail running ni kalau compare dengan, bukan nak kata road running tak best, but compare to the other kind of running, trail running ni dia very touching sikit lah on how kita nak prepare especially. And kita kebanyakannya kita semua trail runner, kita semua pernah berseorangan dekat dalam course tu kan. So bila
kita tahu ada adventure yang kita sendiri nak nak face, kita nak hadapi seorang-seorang tu. And dia kena pula dengan lagu ni, Conquest of Paradise. So that's how we gonna conquest ourselves lah. So yang jadi seronok tu, dia punya vibe dia is quite different and very inspiring lah, aku rasa. Alright, cantik. So bila dah datang ni, tadi macam ada satu question yang agak menarik yang aku nak sentuh juga for all three of you. Apa efek high altitude? Macam mana training? Pasal dulu pun aku pernah tanya soalan ni dekat Abang Huzi. Dekat Malaysia ni, dekat mana kita nak cari high altitude training? Kinabalu lah. Kinabalu. Tapi jauh lah. Kalau betul-betul nak adapt ni kan, kawasan ni. So Kinabalu is the best lah. Kau tak pening yang cakap. Ha, Jol je ke? Kinabalu is the best lah, Jol. Sebab kalau tak silap lah, AJ pun tak silap pernah ada training kat sana. Nanti boleh tanya AJ. Kalau tak silap lah, nanti boleh tanya dia. Tak payah. Kita tanya sekarang juga. Apa kata sepatutnya AJ sekarang? It's just spontan ya. Assalamualaikum, Jay. Waalaikumsalam warahmatullahi. So, kita ada soalan, Jay. Sebelum tanya soalan tu, boleh tak perkenalkan diri dulu siapa? Mungkin orang tak kenal ke Abang Handsome ni? Strawberry. Oh. Okay, assalamualaikum. Selamat malam semua. Nama Abang Jamadi bin Rosli. Dalam dunia running, Cik. Dunia running. So, guna nickname anggap saya runner as macam identity untuk sebagai runner dari Sarawak lah. So, Cik. Start running since 2013 and then start involved dalam trail running a year lepas tu. And then 2015 dah start baru involved dalam ultra running. So, dalam apa tu, trail running pun saya sebenarnya terpengaruh dengan teracun dengan geng-geng ototai saya dalam ni. Macam kita orang, I start apa tu, join Trailblazer. Macam Boje dengan Rino kata tu lah. During that time memang Trailblazer is the apa tu, paling famous trail running dekat Malaysia lah. Kalau kat KL tu memang confirm join Trailblazer. So itulah start journey saya dari untuk join the trail. Lepas join trail tu, macam road tu macam saya sebagai training je lah. And then road macam bukan dalam hati lah. So minat more to trail lah. So since then memang fokus kepada trail je. So banyak saya punya sifu-sifu semua dalam ni. Memang saya punya idola lah. Banyak saya belajar daripada dia. Kalau compare memang aku paling apa junior lah. Newbie compare tu yang tiga orang dalam ni. Start lah tu, dah start lah tu. Mula dah. Ismail, mute. Okay, pasal training tu je. Sorry. Tanya pasal training, okay. Tanya training, AJ training macam mana? Okay, 2019 Alhamdulillah aku dapat ballot juga TDS. Tahun sebelum tu aku ballot untuk UTMB tapi tak dapat. And then bila tengok macam chances je very slim, tengok ramai juga yang tak dapat, kota pun very limited untuk setiap negara. So 2019 aku apa tu ballot untuk TDS. And then dalam masa yang sama TDS dia ada distance baru. Sebelum ni 120, so sekarang dia dah start 2019, TDS dia dah longer distance 145 dengan elevation gain about 9,000 lebih, about almost 10,000. So in term of training, yes, macam Reno, macam si siapa, Boje kata rugi kalau kita tak prepare the best of you untuk go for UTMB. Tak kisahlah what kind of category, macam aku TDS. So one of the training aku buat is memang aku tahu aku punya kelemahan is attitude sickness. So aku training dekat a few trip juga aku training dekat Kinabalu. So ada a few time aku training on day trip. So start dari pagi, start dekat tempoh tu, dekat gate sampai ke peak lah. So ada a few time lah aku buat macam tu. And then stay kat atas tu untuk
acclimatize untuk biasakan dengan weather yang sejuk dan udara yang nipis. Dekat Malaysia, yes, that is the best place untuk kalau nak training attitude. Tapi kalau dekat negara lain macam dekat Indon, Indon banyak juga dia punya apa tu mountain-mountain yang tinggi-tinggi yang boleh training attitude. Okay, soalan untuk semua orang. Setahu aku lah kan, korang semua bukannya main game dekat Malaysia saja, dekat luar negara pun ada training sebelum pergi ke UTMB. Tolong ceritakan yang mana yang korang betul-betul fokus untuk before pergi ke ni. Contohnya macam kalau tak luar negara pun macam buat apa G7 ke apa benda ke. So which one is korang punya orang kata apa before benchmark ke, ha, benchmark kan. Kita start dulu tak? Anak start dulu lah. Rinyo dia dah. Ikut turn. So before UTMB, I masuk Penang Eco 100 miles untuk kali yang kedua. Because the first one I tak habis that 100 miles. So the second 100 miles for Penang Eco tu I dapat habiskan. So that was my benchmark lah. Benchmark for before pergi UTMB lah. So after Penang Eco that year 2017 tu I did tone down sikit the last preparation lah which was Cameron Ultra Ultra in 2017. Then memang slowkan sikit mileage untuk avoid sakit ke apa ke semua before start UTMB lah untuk race. For me lah. Okay, Untuk aku pula basically starting training on 2016 kot, betul-betul focus on ultra running. Started aku rasa benchmark of starting the training bila aku start buat TMBT 100 lah. Kat situ is the benchmark whereby tak ada nak kata altitude tu sama, but the condition of the weather sejuk malam tu. And then kita berada di Highland kan, dekat area Kundasang tu, kita dah boleh imagine almost the same, walaupun jauh beza, tapi that will be the closest lah yang aku rasa yang kita boleh samakan TMBT dan juga CCC, especially kategori CCC. From 2016 tu, so aku just start going on training, tapi ada aku punya problem which is aku ada injury which is ankle injury. Yang ankle injury ni agak very fragile. Kalau kau dah sekali dah kena, betul-betul kena recovery, but and dia akan kena balik. Dia senang kena balik. So the injury come and go. And towards the last of the preparation aku on 2018 untuk ke CCC, the last and the best race aku rasa kan, Mantra Summit lah. Mantra Summit 70K, 75K tak silap aku. That one was very best of untuk test kau punya altitude, kau punya altitude sickness, kau punya altitude handling, kau punya downhill punya handling, kau punya weather. Dia compact, fat, walaupun 75 km je, tapi dia punya barai dia tu, it's pretty much lagi barai daripada buat CCC 100 tu. So aku rasa that would be the good benchmark before aku prepare, betul-betul prepare for the CCC. So after aku finish the 75K dekat Mantra Summit, Juno Wulerang kat Indonesia, then aku confident lah for CCC. Memang okay lah, can go lah. So that's how aku rasa. And then throughout memang training biasa lah, memang training selalu lah, memang kita consistent training on running distance, running based on duration, but challenge tu that will be the those two race lah yang aku rasa as a as a benchmark untuk aku put be a better trail runner for myself. Yeah. Okay, Jay. Next apa? Aku eh? Ikut sequence je tu macam skipak. Okay. Aku macam aku cakap tadi, aku start trail running 2015. First trail dekat Hong Kong masa tu 50 kilo. Lepas tu 2016 memang aku banyak banyak travel dekat luar untuk merasa macam bukan saja just for run, tapi macam runcation orang panggil. So sambil-sambil run tu, sambil masuk event tu, sambil-sambil tu jalan-jalan. So
pada tahun 2017 aku dah rasa aku ready untuk UTMB. That's why 2018 aku ballot untuk masuk. Tapi tahun tu macam tak dapat. Then 2018 tu memang banyaklah event-event aku masuk apa semua. Dan aku confident aku dah ready untuk mental dan fizikal masa tu. Then 2019 final preparation ataupun yang event yang aku nak test nak level of readiness dengan fitness mental physical is Mantra. Mantra 116. Sama kan? Yes. Mantra 116. So tahun tu pun dia orang dah naikkan daripada masa Bojir tu 70 lebih kan Bojir? Betul. So, dia naikkan 116. 116. So memang aku practice apa yang aku nak buat masa UTMB tu nanti. So memang it works. Finish je even almost to finish as CP berapa yang last tu aku dah confident that I'm ready for UTMB. Then aku memang confident dan selesa lah masa tu masa Mantra, dan aku tahu yang aku boleh to finish UTMB dengan selamat insyaAllah. Alhamdulillah finish lah. That is the last preparation untuk benchmark ataupun measure aku punya fitness. Jul? Kau pula apa Jul? Start dengan Pinaiko, tapi time tu first time buat 100 mile road. Sebab sebelum ni tak pernah buat 100 mile dekat road. Saja nak try dekat road tu. Tapi malam tak bau, injet sebelum masa training untuk Pinaiko. So bila datang time Pinaiko pun injet juga. So benda ni melarat sampai nak ke UTMB. So dalam preparation tu ada on off lah, kadang-kadang injet. So injet KCL apa dia punya kat bawah ni? Plantar macam tu. Injet event Pinaiko 100 mile in, alhamdulillah dapat habiskan walaupun injet. Lepas tu last event MSC 116 untuk preparation ke UTMB lah. Dan last training ada buat trip ni lah, hardcore sikit dengan Khalil. Kita buat dekat Gunung Kairi Perak. Alright, so itu merupakan pengalaman korang lah. Yep. Yang orang kata apa, sebelum training lah kan. Okay, sekarang ni aku akan tunjuk. Sekejap, ada video Reno lah. Aku rasa nak tunjuk video Reno dekat semua orang. Video ni, sekejap lah, mana lah Reno? Cari sekejap lah. Sambil-sambil tu, Reno boleh bagi intro tak? Macam, mana video Reno ni? Reno best ni? Cap kau buat kat mana tu, Reno? Siap dia boleh cetak nama tu? Manager buat ya. Oh ya, untung lah. Cerita dulu. Tapi that video tu sebab ada comparison from untuk another video, we compare another one. Tapi actually you kena bagi tahu dekat viewers you ambil video tu daripada siapa as a copyright lah, nak mention lah, so that tak ada orang boleh sue you lah. Kena mention sekali. Sekejap aku tengah mencari. Sambil-sambil tu kita dihidangkan dengan video ini dulu lah kot. Aku rasa tadi aku dah tunjuk video yang ini. Aku rasa sebelum aku tunjuk video tu aku nak Bujir tolong cerita pasal ini. Oh boleh. Pasal video ni. Pasal video tu agak personal. Video agak panjang tapi tak apa, kita tengok video ni dulu. Okay. Cerita sikit ni, benda apa ni? Okay, ni merupakan cewa. Sekejap running session in the morning bersama dengan Team Salomon. Kita ada Ryan Sanders, Kat Barrett, Matthew Blanket. Ada Eugene Tan pun ada. Eugene! Yeah, kita basically heading to the nearest trail lah yang ada dekat situ.
Yeah, kalau kau tengok kan, Chamonix ni pekan ni macam dalam valley tau, macam dalam tengah-tengah. So tengah-tengah tu is the pekan, kiri kanan tu is the trail. So korang boleh pergi mana-mana trail yang korang nak pergi lah basically. So we're going to the one of the trail untuk buat the running clinic tu lah. Yeah. So if I'm not mistaken, gambar this video ni heading to Agidimidi ya. Yeah. Yes, Agidimidi betul, Agidimidi. Belah Agidimidi. Tapi nama trail dia lain sikit. Apa tahu Reno sebab Agidimidi kat atas lagi kan. Yeah. Atas lagi. Okay, ada lagi video? Tak ada? Kan? Ni Reno punya video. Oh, sorry. Eh, bukan. Ini... Oh, satu bung tu Mont Blanc. Wow! Wow! Macam aku kenal je. Oh, okay. Video ni, this is macam aku datang awal, lebih kurang 8 hari, seminggu lah, seminggu sebelum. So, aku did hiking and acclimatize untuk dalam masa seminggu tu. Memang hari-hari aku pergi hiking kat macam Boji kata, kiri kanan memang trail dia memang cantik lah. Gunung dia sampai ke 3,000 lebih dia punya altitude. So ni antara hari itulah. Ni time race kit collection. So kalau kau nampak ada tray macam dekat airport, kau bawa tray tu, letak barang-barang semua, dia akan check satu-satu, dia suka keluarkan satu, dia akan kita kena keluarkan satu-satu. So this is prior to the race lah, ni hari race kit collection. Ini kita orang punya apartment. So ni kita orang punya apartment, aku, Joel, Rini, Scooter dengan tu je lah empat. Wow, this is the view. This is view apa dia panggil tu, exhibition. Dia daripada tapak exhibition, atas tu is a peak of Mont Blanc. Dia nampak kabus yang nampak tu, that is Mont Blanc. Okay, this is TDS punya route lah, route course. So start dekat Chamayot, ni time untuk flag off. Memang meriah macam ni, memang ramai gila. Aku memang kat belakang sekali. Dalam masa 15 minit baru boleh rentas this arch. This is the environment lah, dia punya condition apa semua. Memang tak boleh nak potong orang pun. Kalau kau start dekat belakang, memang kat belakang all the way. Sampai beberapa puluh kilometer baru ada sempat motor. Memang even masa start pun masih kena stop macam tu, memang tak boleh run. Even walk macam tu slowly je. Ni dekat starting point untuk TDS. TDS dengan UTMB starting point dia different. So kita orang naik bus daripada Chamonix tu pergi Chamayot dalam berapa minit je lah, tak berapa lah, tak lama sangat. Seriously, the town of lebih kurang setengah jam macam tu. Tapi memang best gila lah, memang meriah gila. Even masa pagi, yang ni pagi memang ni aku record live. Even aku record live dalam Facebook pun. So memang ramai lah yang say hi. Aku 4 pagi, local time lah masa tu. So 4 pagi, so we start dekat Chamayot. Lepas tu masa tu memang tak ada line tu, so aku tak buat live lah. So this is the route lah, dengan elevationnya naik turun. The a few CP, tu CP ketiga. And then this is CP. CP di mana yang quite happening satu town tu. And then the one of Malaysia, supporter Malaysia ni, dia offer aku mee. Malangnya aku tak ada apa sudu nak makan. So masa dekat CP ni lah yang sebelum kau teruskan larian, masa ni dia akan check kau punya mandatory item, termasuk jacket kau yang waterproof. This is line apa tu, buffet line dia. Memang makanan dia heaven, tapi kebanyakan kena selektif lah, ada yang non halal apa semua. Dia ada apa, sup semua, spaghetti, buah-buahan memang berlambak. Memang meriah gila. So lepas tu this is the climb yang kill ramai orang lah, yang ramai yang DNF after this checkpoint. So dia akan ni, and then dekat
kilometer 91.7 tu is a drop back. Masa tu lah aku tidur selama 3 jam sebelum dikejutkan oleh banyak-banyak message untuk meneruskan perjalanan. Almost 3 jam. Okay, yang ni dalam kilometer, dalam kilometer 125 macam tu lah. Belakang Chamonix je. Tapi boleh dengar dia muzik-muzik dekat. Tapi sebenarnya kau kena pusing lagi satu kali. So aku membebel lah masa ni. Membebel apa semua. Almost finish sebenarnya tu yang ada semangat sikit. So this is the trail condition. Memang runnable, Jul kata memang very runnable. For those yang prepare dekat apa normal macam non-technical, memang senang lah untuk run. So this is the final stage all the way to Chamonix. This is finishing line. So macam yang aku promise masa live before that, aku kata aku nak buat live masa menuju ke finishing line. So masa lari ni nak masuk dekat finishing line tu, kiri kanan tu semua orang tepuk, orang say congrats, well done apa semua. Memang kau rasa walaupun kau nombor beratus-ratus beribu-ribu, kau rasa kau podium lah masa ni. Semua orang tunggu kau dekat tu. Memang semua orang kan masa tu. Memang very positive vibe lah. And then kat depan tu sikit ada Malaysian group yang tengah tunggu akulah. Masa tu TDS yang finish. Orang lain tak race lagi. Geng-geng CCC tak race lagi masa tu. So ada kat situ geng-geng Mela, geng-geng Cipo, apa semua. So masa tu lah Mela pun komen tu. Mela, masa tu hello. Antara peristiwa yang menyebabkan aku kena pergi lagi sekali untuk mereka the finishing line. Okay. Tak apa, peristiwa tu mungkin kita akan cerita nanti. Untuk semua orang dulu lah, just nak tanyakan macam okay. Tadi merupakan race apa? TDS kan? TDS, yes. Kan? Okay, tu berapa kilo? 145 with elevation about 9,000 plus. Alright. So sekarang yang dekat dalam ni semua race-race semua berbeza kan? Maksudnya korang semua masuk race berbeza dan tahun berbeza kan? Yep. Tahun mana yang korang rasa paling tak best? Maksudnya susah ke, macam macam ada je challenges masa weather ke apa? Pasal UTMB ni macam aku kata tadi, dia tak ada apa kata? Tak ada macam perfect lah. Tiba-tiba kita rasa macam pergi, oh cantiknya cuaca, oh unpredictable, bagus, confirm boleh habis. Apa yang korang rasa macam mencabar dan tahun mana yang rasa paling susah? Rino dengan Joel kot boleh jawab sebabnya dong dah banyak kali duri. 2016, kalau nak compare 2016 dengan 2019, time 2019 masih nak pergi ke highest peak, lupa nama peak yang paling tinggi dalam 2000 lebih lah. Time tu masa saya on the way nak ke peak, hujan, bukan hujan biasa lah. Mula naik slow. Bila climbing, tak adalah tengok atas macam kita tengok bawah, tak nak mental lah tengok jauh ke tak puncak kan. So jalan slow naik ke peak, tiba-tiba rasa macam keras. Rupanya hujan batu, hujan ais. Bila sampai dekat atas, ada dia orang punya checkpoint dekat atas. So sampai dekat ni duduk dalam kemah jap. Dia tukar baju kering, lepak kejap, lepas tu cepat-cepat turunlah sebab orang dekat situ, medik dia tak advise untuk stay dekat sana lah. Dia cakap cepat-cepat ni terus turun, takut sejuk dekat atas tu kan. Itu je lah, time tu hujan dekat peak all the way. Kalau 2016 rasanya tak ada beza sangat lah. Rino? So I can kaitkan with my time that 2017. Where masa tu memang weather memang bukan sama lah. Bukan tak panas, panas memang panas. But they predict it's going to be 4 season dalam 2 hari race tu. 46 hours tu, 30 minutes. Dia kata ada hujan, ada panas, ada hailstorm. Dalam race tu sendiri, semua ada sendiri dalam package. Semua package. Orang menari tak adalah. Package tu ada. Tak ada. Menarik. So masa hailstorm tu, it was in lepas Anuva.
after 80 km, distance 100 km tu, lepas move on nak pergi Collie Ferret. Masa tu we were informed by organizer that by phone pun ada dia inform, dia bagi SMS beritahu memang hailstorm is coming lah. So in order for us to continue, memang dia bagi kita continue, tapi before nak keluar dekat checkpoint Anuva tu, you kena pakai you punya everything lah, macam jacket, waterproof lah, pants apa semua, cap, tutup semua tu, so that dia bagi tahu is good for you, for your safety. Sebab apa, hailstorm ni jangan main-main lah. Sebab apa, bila kena tu you boleh, nak kata buta tak lah, but you punya sightseeing tu tak nampak sekejap lah. Sebab I face that moment tu bila nak turun lah fully, where I ada satu runner tu, dia duduk tepi, come by to ada runner, dia tanya lah what happened kan. Dia kata dia kena hailstorm tadi dan sampai mata dia blur lah, tak nampak. Oh, temporary wow. Lah. Mm-hmm. Okay. Macam Abang Fizal kita kata, 2017 paling mencabar. Hujan, salji turun, cuaca di negatif 15. 2017, dekat atas gunung. Betul? Betul. Yep. Abang Fizal betul, correct. Memang start hujan, salji turun, yes. Video pun ada, not video, I think I record apa ni, gambar juga aku, I snap picture. Memang makan ais lah lepas dah clear tu nak turun dekat Lakombe. Okay. Macam semua orang ni dah experience kan. Korang dah experience macam Buji pun dah experience kan dekat sana, cuaca pun semua kan. Rasanya do you have to go to somewhere else untuk pergi orang kata tak terkejut dekat sana ke, ataupun boleh je dari Malaysia terus pergi sana je, tak ada masalah. Buji dengan AJ, maksudnya because you guys are first time kan, boleh tak macam orang tu macam tak pernah pergi mana-mana tapi terus pergi? Buji, silakan jawab dulu. Itulah, kalau compare macam maybe macam AJ dah ada kelebihan dia sebab dia duduk kat belah Borneo. So mungkin dia boleh pergi Kinabalu tu seminggu sekali, boleh pergi. Macam kita orang-orang semenanjung ni, dia ada restriction sikit nak pergi sana dari segi budget and whatsoever kan. I think benda-benda macam tu, ni semuanya kalau kau tanya aku kan Ismail, ni semuanya mental training tau sebenarnya. Kalau tanya Joel, whenever bila korang pergi trip V1, V2, all those kind of trip kan, dia punya weather pun teruk juga, sejuk juga bila hujan tu. Dia punya sejuk macam mana bila korang dah naik turun dan sampai all those camp, nak camping and then nak mandi, bila dah sejuk tu pun it's a mental training untuk korang juga tau. Maybe dia tak sama dengan weather UTMB yang ada snowy, ada angin, maybe dia boleh ada hujan batu or differences, tapi dia punya challenge tu kita kena pandai main mental kita untuk faham yang ini part of the course. Ini adalah part of the adventure of the race. Walaupun kita training dekat course V2 saja ataupun training dekat Cameron Highland saja. Tapi disebabkan weather tu yang lebih kurang, maybe tak sama, kita kena pandai sesuaikan dari segi penerimaan challenge tu lah. Kalau korang asyik nak cakap, diorang boleh lah, budak Europe, diorang training dekat sini hari-hari, Killian boleh lah training dekat sini hari-hari. Tu semua, to be honest, tu semua alasan ya. Tu semua excuses je, serious. Kau tanya Joel ataupun kau tanya Rino, kau ingat diorang ni pergi ke? Sebelum dia pergi UTMB, diorang pergi Chamonix dulu ke training 2 bulan? Tak kan? Kita semua tak. Kita semua kena tahan mental training and faham condition dia lebih kurang sama, cuma kita nak sesuaikan sahaja. So sebab tu lah best ultra running ni, dia bukannya sekadar endurance, it's all about physically and also mentally. Mental, yes. Okay, so kalau macam tu, kita akan panggil lagi satu panel kita yang akan menyahut dan juga merupakan bunga untuk malam ini. Kita akan panggil finally Hanim. Kak Hanim, assalamualaikum. Sis Hanim. Kau rasa ceria sikit. Semua lelaki. Tengok muka janggut je, tak nak. Alright. So
So, sebelum apa-apa kita mula tu nak tanya soalan pedas-pedas ni, kita nak Kak Hanim tolong perkenalkan diri dulu. Okay. Hi everyone. Panggil bahasa ke saya lah. Nama saya Hanim. Mana siapa yang tak tahu lagi Hanim. Berasal dari Seremban. Okay, saya start involved dalam lari ni since 2011. So 2011, tapi masa tu saya lari road saja. Then 2015 start lari trail and my first ultra pun trail run ni juga, trail run in 2015. So yang abang-abang kita idola UTMB ni semua dah lari. I sebenarnya belum lari lagi UTMB. So I start to know about UTMB tahun 2016. So masa tu 2016 tu baru lagi dalam ultra trail run. So masa tu kira macam newbie lagi lah. 2016 tu macam masa dah dapat tahu pasal UTMB tu memang dah macam berminat lah nak join kan. Until 2017 masa I tengok Rino lari. Rino kita lari. Masa tu memang rasa macam berkobar-kobar nak join juga UTMB. So 2017 sebenarnya dah start collect point apa semua. In 2018, tapi masa 2017 tu sebab Malaysia masa tu race tak banyak yang ada ITRA punya offer ITRA point kan. So masa tu only certain race sahaja. So 2017 tu masih tak cukup point lagi. So 2018 yang I memang kira macam kau-kau masuk race sebab nak collect, nak cukupkan point untuk UTMB sebab masa Rino lari tu, UTMB tu memang ada nekat I nak lari UTMB, I tak nak sisi-sisi kau sisi. So so masa tu dah start 2018 I dah cukup point. So 20 I ballot for UTMB 2019 tapi tak dapat. So and then saya tak dapat. So and then 20 then the next year-nya I ballot lagi. Still fail. Tak dapat juga. So masa tu, okay, so based on the old regulation, UTMB regulation, kalau kita ballot for two consecutive years and then on third year kita akan dapat direct entry lah, provided that we points semua cukup. So sepatutnya tahun ni lah 2021 I sepatutnya pergilah. But then because of COVID kan, situation semua. Okay, before that I nak ceritalah yang kisah tragis pasal nak register untuk this year. First, untuk UTMB 2021, siapa yang dapat, they call it coefficient 2. So coefficient 2 maksudnya siapa yang fail ballot for 2 years. Untuk this, untuk 2020 UTMB 2021, you still have to ballot juga sebab dia nak bagi, sebab 2020 last year kan UTMB cancel. So untuk 2021 ni dia bagi keutamaan kepada last year punya runners yang cancel tu kan. So untuk this year, those yang sepatutnya dapat direct entry pun kena ballot juga. So masa tu I ballot lah sebab I with the hope that I tak dapat lah sebab this year because of COVID kan. So I don't think that kita Malaysia ni boleh travel, ada still ada travel restriction apa semua kan. So bila I dah ballot tu, find out bila result keluar, I dapat. So masa tu macam sebenarnya I macam tak tahu, macam tak senang hati. Should I proceed to pay about payment ataupun should I just kira biarlah, kira macam let go sahaja. So I banyaklah tanya dengan especially Rino lah,
my Masifu. So tanya pendapat. So should I register ke apa ke, so okay, banyaklah things yang kena considerkan. First, kalau I register, I bayar, then can we travel? Boleh ke kita nak keluar kan? To one thing, that's the, one of the reasons yang I. And then if let's say boleh travel, I register, boleh travel, do I have enough training? Sebab considering that all the trail tutup and then race tak ada, so macam mana nak training kan? So masa tu memang fikir dah tak tahu nak buat macam mana. Should I bayar, proceed ataupun let go sahaja? So I think masa tu memang tak senang duduk apa semua until I think few days before I have to make payment. I saw one of the comment dekat UTMB punya Instagram. Ada orang tanya lah, runner tanya, if let's say, tanya UTMB organizer, kalau macam ada apa travel restriction from the country ke macam mana. So I saw dia punya comment is please email us. So masa tu bila I baca tu, I terus email diorang, I minta request to defer. So I request, I email diorang and then after that, I call diorang cakap. Maksud bila call, diorang cakap, dia cakap, okay, we will consider and we will let you know. Macam tu. You cakap in French ke? Dia English lah, tapi Allah pening juga kan bagi dia nak faham kan. Nak spellkan nama I dalam I begitu, I dah email my email address is this, nak spellkan satu-satu punya lah susah. And then after that then sebab dia masa I call tu about 2 days before habis tu, and then the next day-nya pun tak dapat apa-apa pun news pada diorang. So what I did is tak apalah, bayar je lah. I ambil insurans apa semua in case tak boleh defer, and then I gamble lah. So that's what I did. And then after I got payment apa semua, few days after that, diorang reply, they say that okay, your request for defer is successful. So means that my entrance. Entrance. Refer to next year. Yes. Next year. Yeah. See you in Shamanik 2022. Ya, doakan 2022 boleh pergilah. Boleh travel. InsyaAllah. Amin. Jangan lupa booking bilik ya. Booking rumah. Aduh. Booking rumah. Dua unit. Okay, apa pun yang menariknya bagi aku lah. Kak Hanim ni dia siap pegang pen ni macam tengah presentation sekarang ni ha. Pasal. Tak biasa. Note. Siap pegang pen lagi. Okay, kalau siapa tak nampak lah aku akan tunjuk. Ha. Tengok lah. Tunjuk pen sikit macam tengah bekerja sekarang lah. Ha. Dia punya orang kata apa, kesungguhan tu ada kat situ. Sanggup. Nampak, dia siap pegang pen. Macam present. Aku rasa tadi macam tengah tengok presentation, tengah bekerja sekarang ni rasa. Aduh. Dah biasa present. Okay, untuk semua orang yang tengok sekarang ni, aku just nak beritahu yang Alhamdulillah live malam ni ditaja oleh Kozun dan akan dipilih sekejap lagi. Apa? Yang lucky winner untuk menang head buff ataupun head cap, atau cap dia head buff UTMB. Head scarf. UTMB. So terima kasih Kozun, dan yang itu sebenarnya aku pun tak terfikir lagi macam mana nak bagi, tapi tak apa, kita akan bagi at the end of the show sambil tu, because memang kalau boleh sekarang ni aku nak semua orang pun tanya soalan yang best dekat kita punya panelis pasal satu, selalunya aku akan buat ialah bila soalan yang best kepada panelis sampai dia orang ternganga tak boleh jawab tu, itu is the best, orang kata komen, kita akan bagi hadiah lah. Okay, so sekarang ni semua orang macam bagi komen yang idola semua macam senang aja. So kalau boleh aku nak buka kepada semua orang bagi soalan yang susah bagi semua panel dekat sini. Because bukannya nak mencabar panel. The thing is, kita nak, orang kata apa, we learn something kan. Macam
macam from all the experience yang di share, kita nak kita nak gain something from the experience. Contohnya sekarang ni, okay, kita akan tengok video Rino. Okay, sambil-sambil korang fikir, sambil tu kita akan layan video ni dan Rino akan cerita the UTMB itself. Lepas dengar lagu yang meremang bulu tu, dia telah berlari di orang kata apa, di UTMB sendiri. So kita tengok dia punya video journey yang telah dikompilkan dekat sini. Dan sambil-sambil tu Rino akan bercerita jugalah macam mana dia punya the whole experience dan juga the journey lah. Yang orang lain pun nak tanya soalan ke, for the panelist boleh juga tanya eh. Because this is, I think it's relate to everybody juga lah kot rasanya. Alright, so aku akan buka dia punya video. Okay, ini adalah race course. Tempat bermulanya UTMB course 100 miles. You can see, tapi video ni saya ambil compile-compile lah from another video lah with permission lah. So ini adalah year yang ramai ultra elite macam Killian that one, Francois, Dave Kaupel, Wim. Debo, and then itu memang year yang semua all star lari lah masa tu. So we can see memang Debo and James and Francois memang and Killian pun macam very competitive lah, tapi in good way lah competitive dia. So ni Town Chamonix lah, you can see that lah. You can see all the vibe, all the supporters cheering you all the way sampai 8 km to almost, I think 4 km all the way town tu. Then you can see siapa lagi. Okay, oh, that is me lah. Kilometer zero. You nak menghadap 8 km, tapi masa 8 km tu all the way to Les Hus kan. It's a small town. Flat all the way. Then St. Gervais ni time tu restart petang pukul 6. Ini dah pukul apa? Dekat 9:30 malam local time. So you lari lah all through the night lah malam tu. I think hujan sikit-sikit jugalah. You can see apa lagi? Labam ni KM39, tinggi juga. Les siapa ni tak boleh ingat sangat, tapi where I jumpa few nation jugalah. Dio tak sempat jumpa. Ray baby, ni nak pergi Labam. You can see ni lepas dah kena storm blizzard, ni hailstorm lah. So I lari dalam keadaan macam tu, tak cukup dengan jaket waterproof tu, I tambah lagi satu layer yang RM2 punya baju hujan 7-11 tu. So nak potong angin. Ini nak pergi mana ni? Share lah orang ambil video tu. Lakomba punya area cantik. Call Chatroot before reaching halfway point 80 km. Ini nak ambil drop bag you, apa yang you simpan dalam tu, spare apa semua. Tengoklah muka dah barai dah bong sebenarnya. Kan? Ingat time ni dapat tahu yang Killian dah habis dah race. Macam what? Dah habis? 78 kan? 80 kan? So makan sini semua apa yang boleh, makan pasta je lah yang kosong dengan sup panas. You can see lah semua orang kat sini tengah tukar-tukar. You tak boleh lama kat sini. Dia akan bagi you ample time lah. You kena pandai manage your time. Apa lagi kat sini? Okay, masa tu I just tukar kasut je. Lain semua I just pakai everything lah from the start tadi. I just tukar kasut je, tak silap lah. Anuva, this is where bila nak keluar tu, dia kata hailstorm is coming again. So you kena prepare lah. You punya gear semua, baru dah boleh lepaskan you. So ini dah berapa minit lah before nak sampai ni. I think down lagi 10 minit nak tutup lafuli tu, I baru sampai. And then Champagne Luck, dah masuk Swiss dah. Tadi kita kat Comayo area, Italy. Italy, Champagne Luck is Swiss lah. Switzerland, yes.
Alhamdulillah. Yes, Trian. Trian tu dah lepas subuh tak silap. I think pukul 7 tu. If you can see kenapa buat macam tu, sebab kamera, dah perasan dia kamera kan. Dia akan record juga. Yes, betul. Ini pun dah lagi beberapa minit lah. I think every checkpoint memang cukup-cukup makannya masanya kan. So macam tak ada nak break sangat lah. Ini nak pergi the next CP dekat La Frege before finish line lah. Tapi jauh lagi sebenarnya. Ada lagi 20 plus km lagi. I think 22 ke 25. Itu adalah bukit yang kena panjat before sampai dekat La Frege. La Frege is a second last last checkpoint lah before nak pergi finish line lah. This is La Frege. KM berapa? Aristi, you ada lagi ni. Okay. 8K from La Frege. 8K from La Frege. Malaysian tu. Malaysian staying in Chamonix. Dia manager Itu assistant manager. Assistant manager. Video ni yang manager kot Itulah. Tengoklah comotnya saya kan. Nak pergi finish line. Sebenarnya tak sangka pun nak habis. Nak habis race ni. Tapi itulah sebab determination, sebab itulah risau tak habis. Bukan nak risau tak habis, tapi itulah nak kena habiskan race. Sebabnya ada satu point tu kita tertidur tak sengaja. Tak boleh jadi macam AJ. AJ 3 jam, kita 20 minit. And so yeah, that was my timing, 45 hours, 41 minutes. Sebab dia punya full time dia is 46 hours 30 minutes bagi UTMB course 100 miles. I'm proud of the flag. Yeah. Itulah dia. Itulah UTMB course. Tiga country. Kena ada video macam tu. You kena buat macam tu, AJ. Kena hire personal videographer yang ambil video dekat finishing line tu yang penting. So I hope that video inspire all the viewers lah. And bukan all the filter. Bukan ada filter. Okay, sambil tadi macam Rino telah membuat presentation walaupun tak ada pen dekat tangan tadi. Tengah buat presentation tadi kan. Okay, ada a few questions yang menarik lah. Macam macam Tahira ada tanya soalan. Antara military item yang actually nampak tak penting, tapi penting sangat, advice tips on what to bring along. Siapa nak jawab? Siapa? Silakan, siapa jeng, jawab? Jeng. Ni susah ke soalan ni? Susah ke? Ini untuk event UTMB ke semua event race? Kuasa kat UTMB. Kuasa dekat Ross, course UTMB lah, all races lah. Kak Ira. Bunyi rasa. Soalan tu dia macam dia tanya dekat cermin. Tu lah. Tapi kan, Ira, kalau ikutkan experience saya sendiri, to be honest lah, semua mandatory item tu penting. Walaupun sudu dan sebab awak kan, memang kena pakai sudu sendiri kan. Kena pakai, kita kena check kan je kan. Dia akan check tiba-tiba. Yang tu itu satu hal. Tapi maksudnya all the mandatory item yang telah diliskan tu memang kena bawa. And benda tu not just because of the weather tau. Benda-benda yang kita rasa macam tak penting, macam sudu lah, mangkuk lah, all those collapsible cups lah kan. Even diorang ada bagi one plastic bag. Apa ni yang disposable bag Rino, kalau kita buang air besar dalam grill, dia ada bagi plastik bag untuk kita kutip dan simpan and buang dekat di bakul sampah yang sepatutnya. So maknanya dia orang memang very very utilized and very very particular about all the mandatory item yang telah diliskan. So tak ada pun satu list yang dikata benda ni tak payah, benda ni ala okey je sikit-sikit. Tak. Sebab macam kita discuss tadi lah, ramai orang tanya macam mana kita nak prepare diri kita. Sebab so, kita training mountain dekat hutan khalistiwa tropika ni dekat Malaysia. Macam mana kita nak tahu, kita tak tahu condition dekat mountain dekat sana. So that's why they already put all the list
walaupun nampak macam menyusahkan, jaket kena standby dua, satu dry weather dengan wet weather kan, Lino? Ha, yeah, sampai dua kind of jacket. Time is two weather. Two kind of jacket kena standby. Yes. So benda-benda tu rasa macam apa nak kena bawa banyak sangat benda ni kan. Even seluar, waterproof and windproof pants pun kena bawa. Tapi sebab all the weather tu very unpredictable. And it's they know already what kind of weather that we gonna face on throughout the race. Apa-apa utilities yang disediakan dekat CP pun memang very simple, very simple. And kita yang kita kena pandai manage diri kita dengan all the mandatory item yang telah kita bawa. Kita tak boleh nak harapkan diorang 100% tau. Kita tak boleh nak manja dekat sana. Diorang akan assist, definitely diorang akan assist. Diorang kena, do you need anything, do you need soup, do you need hot water, do you need coffee, whatever. Diorang akan assist, but they not gonna attend you. Cedukkan, makan tak ada. Tapi kalau ada rezeki, ada orang tu baik dengan you, suddenly diorang tolong, it's very fortunate lah kan. Tapi itulah kegunaan mandatory item yang telah diorang bagi. Macam tak boleh nak skip lah benda tu. And then macam AJ cakap tadi lah, suddenly tiba-tiba ada spot check. Bila tak spot check tu, kita dah lah, we're not. Even tak salah aku, Francois pun kena kan on 2017. Francois yang elite pun kena spot check. So kita ni siapalah sangat pelari-pelari amatur ni kan. So better kita follow the guideline lah. That will be the best tips lah. Okay, macam ni aku tanya dekat Joel, ada experience tak makan masa race incidentally ambil non-halal food? Ada tak? Pasal Joel makan banyak. Aku tahu Joel makan banyak walaupun dia macam main. Dekat sana itulah. Kita tengok macam semua sama kan. Kadang-kadang macam kita ingat macam kita dah terbiasa dekat event lokal tu, ni macam daging apa, macam dog nak makan kan. Bila dah nak pegang tu, dia teringat ni dekat overseas tu, dan kita tanya dekat orang CP tu lah, ni apa-apa kan. Walaupun ayam, tapi sebab dia tak cara proses so kita cuba elakkan, kena elakkan lah. So ada option lain macam ada potato, sebetul roti, untuk sebagai option lain lah. Sup-sup kosong, bubur kosong pun dia ada. Buah banyak. Coklat dan tiga. Kalau siapa yang biasa untuk cheese lah. Cheese eh? Cheese memang banyak jenis. Yes. Roti tu, roti keras sikit, boleh lah cicah dengan sup. Ini lembut. So macam checkpoint kan, ada video checkpoint juga. Sekejap aku nak check pasal ada video ni, aku rasa AJ boleh cerita kot pasal video ni dekat checkpoint. Yang ni ada kena dengan AJ, kena benda dengan Joel juga. Okay. Rainy pun ada rasa kat sini. Oh, Rainy? Champagne lah kan? Komayo. So yang ni aku dah habis race untuk TDS. So UTMB dah baru start. So kita orang decide untuk jadi support crew of Malaysian athlete lah masa tu. So kita orang buat bubur, kita orang buat nasi, apa ikan bilis ke apa benda apa semua. Telur dadar, kita orang prepare dekat apartment, kita orang bawa pergi this checkpoint. Kita orang tunggu semua Malaysian datang, memang kita orang bagi. Barai tu. So this is Joel lah, sampai arrive dekat Komayo checkpoint. Komayo. Macam yang Rini. Rino aku sama juga. So aku dengar Rini lah. Memang kita orang ke hilir ke hulu sediakan apa yang patut untuk Malaysian athlete masa ni. Yang ni pula yang Joel antara orang pertama, Malaysian yang pertama arrive dekat situ. Baju semua basah. Dalam pukul 1.40 pagi macam tu, memang barai gila. Basah-basah semua tu, tukar baju. Then kita orang keringkan semua baju dia dekat blower ke apa benda dekat tepi tu. And then kita prepare all the soup, bubur, apa lagi tu, telur dadar. And macam tim-tim Indonesia dengan tim Filipin pun sama sebelah kita orang. Dia orang tengah siap bawa untuk dapur. Masak-masak lagi. Dapur untuk panaskan makanan. Itu antara makanan yang kita orang packing lah untuk dia orang.
Macam ni, AJ, ada tanya beza ke timing checkpoint? Maksudnya, timing checkpoint maksudnya duduk dalam tu ataupun macam mana? Berapa lama ke, sampai ke? Dia ada cut off time dia. Every checkpoint, every CP ada COT dia. Ada CP. Ada COT. You kena ada buffer sendiri lah. Oh, lama tak pakai buffer, ayat buffer tu. You kena ada buffer lah. So antara fungsi I dengan Rini ialah tu, make sure all athlete Malaysian ni, dia masuk kita dah record berapa masa dia masuk, lepas tu dia masa dah nak keluar tu kita halau. Nak tak nak dia orang keluar juga. Macam itulah kita orang paksa untuk make sure dia orang tak DNF dekat situ. Ni macam ni tanya untuk pasport macam mana? Pasal kita retas tiga desa kan? Tiga negara. Pasport bawa. Pasport bawa. Your responsibility bawa. Yes. Bawa kan? Takut anything happen kan? Lepas tu jangan lupa download gambar pasport tu dekat you punya email ke atau you punya handphone. Just in case. So copy you punya Google Drive ke. Yeah. Tapi saya hanya mendengar je. Ambil note. Pasal Hanim kan dia tengah masuk kepala terus. Dia tengah tulis apa semua. But macam Kak Hanim sendiri kan, what do you prepare? Maksudnya dari segi mental bila dengar ni semua kan, macam barang-barang dah beli ke macam mana? Sebenarnya masa start decide nak buat buat UTMB ni pun dah start prepare all the mandatory item. Tengok semangat. Sebab knowing that kat Malaysia ni kan susah nak dapat contohnya waterproof pants, lepas tu dengan base layer yang second base layer and then the second layer, second layer semua tu kan. So usually macam kalau I jumpa online ke, sebab Malaysia dulu susah nak dapat barang-barang tu. So usually bila online ada, I beli sikit-sikit. Lepas tu kalau pergi overseas, bila tengok ada then I beli. Sebab kalau nak beli kat Malaysia, kalau ada pun mahal kan. So whichever ada, I jumpa je I beli sikit-sikit. So now dah kira dah complete lah, cuma lari ni belum lagi. InsyaAllah. Macam patah balik kepada race kit kan. Tadi kita cakap pasal race kit, macam dah prepare ke barang apa semua kan. This is Bujay punya race kit kan? Flat lay. So ramai orang yang ada yang tak tahu apa benda tu flat lay. Boleh korang cerita apa benda flat lay? Ini FB bukan UTMB je. Bukan UTMB je, korang semua membuat pun. So kepada yang tak tahu, okay, yang ni preparation saya untuk CCC. Memang kalau tengok saya ada bawa gels, ada bawa shorts, ada bawa cliff bar, and dekat dalam yang bekas dalam ziplock bag tu ada ada extra dry clothes dengan dry socks kot. Sikit-sikit lah, standby sikit-sikit. Yang ada dua bungkus yang atas bib number tu, itu waterproof pants dengan waterproof jacket. Lepas tu telefon memang kena bawa, mandatory. Yes, telefon. And then yang dekat tag tu memang kena ada, which is the map. The rest lebih kurang itulah, antara macam collectible cup, first aid kit, and then glove, buff, saya bawa extra, scarf, bawa extra. Yang tu saya ada bawa pole, trekking pole juga. Okay, so untuk UTMB punya event, especially for untuk saya punya course CCC 101 km, kita tak diberi kemudahan untuk bawa drop bag, untuk letak drop bag tau, walaupun 100 km distance. So sebab tu nampak agak banyak lah sebenarnya dari segi flat lay yang saya letak tu. So all the item kita kena carry throughout the whole 100 km. So tak berat sure pasal berapa, TDS. Berapa? Rasa berapa kilo berat tu? Maksudnya aku rasa dalam ada 3 kilo kuasa kot. Sebab air saja dah 500 ml dah kilo.
kan. So TDS aku tak sure ada drawback ke tak, tapi UTMB yes ada. TDS pun ada. Okay. So CCC tu memang is all about surviving lah, surviving on your own. Korang kena pandai manage whatever that you guys wanted to carry. Ada orang even 8 set macam yang aku bawa tadi tu, harder vest 8 set tu dah cukup. Ada orang maybe nak bawa yang 12 set, 12 liter punya ni. Ada orang nak bawa 8 set plus dengan dengan belt, running belt pun boleh. Terpulang kepada keupayaan dan apa keperluan korang masing-masing. Macam tadi aku nampak ada macam a few question ada tanya macam pole tu membantu ke tak dari segi tracking kan. Itu pun saya, it very subjective. Macam ada certain orang tak payah pakai pole pun dia memang steady all the way kan. Ada macam Killian masa 2017 mana pakai pole all the way running. Tapi macam saya tahu keupayaan dan kelemahan saya, so saya better saya bawa pole lah. And bila track tu is very clear track, dia bukannya macam track macam kita hutan kondisi buat akar-akar. Bila dia clear and runnable, it's easy for us to navigate. Kita guna tracking pole tu, dia senang cucuk, senang-senang and easy for us to support kita punya upper body lah during maybe 50 km and above kan. Dah lepas-lepas tu dah almost barai. Tracking pole tu one of the things that maybe can help you guys. But for those yang memang dah have a good training, yang memang dah confident dengan diri dia, tak nak bawa pole and tak nak memberatkan whatever yang dia nak bawa pun boleh. Sebab dia bukan mandatory. Itu sekali accessory. Dia accessory. Recommendation, yes. Recommendation. So dia sekadar bukan mandatory item yang perlu korang bawa lah. So macam, prepare. Okay, Jay, macam ada orang tanya kat sini macam headlamp, power bank for all of us lah. I mean for all the dependents kan. Those kind of stuff, is it macam essential lah dari segi macam bateri, headlamp ke? Pasal dia berapa hari lah kalau katakan kau lari tu, cukup tak? Maksudnya dari segi kena bawa dua bateri ke, lepas tu kena apa orang kata, power bank kena bawa extra ke? Ada tak benda-benda macam tu? Yang okay, kalau kau tanya aku kan, dia senang je. Kalau korang tak nak bawa banyak barang, korang lari lah laju. Korang habiskan lah cost tu sebelum below 10 hours, setiap 10 hours. So tak payahlah bawa power bank dan benda semua kan. Tapi sebelum gelap dah habis. Sebelum gelap dah sampai dah. Macam siapa? Wenshan lari Kaltra. Dah Wenshan habis orang. Kita tengah lari, dia dah habis makan. Dia tengah makan steamboat lah. I mean, that kind of sense tau. Itu benda-benda tu buat kita rasa macam, benda ni jahat siut. I mean, those runner that's very strong runner, 100K, they can finish in 8 hours or maybe 9 to 10 hours kan. Macam kita, saya pun habis 26 jam. Definitely, 2 headlamps, power bank tu amatlah diperlukan sangat-sangat. Sebab kita tengah pakai, suddenly dia dah blinking rosak saying ke, that kita punya headlamp rosak ke, masuk air ke, at least kita ada prepare. And then suddenly korang nak clock in korang punya mileage towards jam, ada jam yang boleh tahan lama, ada jam yang macam, sebab jam bila sejuk dia bateri dia conserve sikit kan, you know, dia makan sikit kan. Suddenly instead of 24 hours jadi 20 hours sahaja jam korang. So mesti nak cucuk, nak recharge. Yes. So all these power banks, extra headlamp is very very untuk kita lah. Ni untuk level kita lah. Amatlah digalakkan. Kalau tak nak bawa, silalah lari laju. I think this one in every race pun sepatutnya bawa dua headlamp, betul, power bank. Yes, yes. Bukan specific untuk UTMB aja. I think betul, every race kan tu. Tapi kalau untuk UTMB, sebab UTMB dia start pukul 6 petang. 6 petang dekat local time Chamonix. So dalam 2-3 jam ada orang dah malam kan? Dalam 2-3 jam pukul 8 baru 8 pun still cerah lagi lah. Tapi dah maghrib tu lah dah ni. So UTMB 2 malam tau. Kita ada 2 malam. So macam untuk strategi, maybe kita boleh letak kalau tak nak bawa power bank masa first session yang sebelum Komayo. So boleh bawa 2 headlamp masa memula. So satu headlamp kita pakai sebab 2-3 jam selepas start running kita terus buka terus on je kan, tak payah buka bag semua kan. So satu lagi boleh simpan dalam bag.
Dan untuk power bank biasanya bawa yang maybe yang jenis kecil sikit, dan yang lagi besar maybe tu dia letak dekat Pumayo lah, dekat, dekat dia punya mid, dekat pertengahan event tu lah. Yang drop back. Kuasa macam strategi lah. Okay, I think Joe tu dah beli power bank yang kecil, pergi dekat Decathlon yang kecil tu. Decathlon, yes. Recommend that. Tapi yang mesti memang kena bawa dua headlamp lah. Satu yang maybe boleh pakai satu yang USB, satu lagi yang kena ada bateri lah. Takut bateri, lagi, yes. Tak pernah ada case yang apa USB punya tu tak boleh apa. Ada case dia cucuk, dia macam short. Dekat, ada satu CPU terpaksa pinjam dia punya laptop, tuan cucuk ya. Dia macam short, kalau nak on tak boleh. Nak kena jump start eh. Kena jalan start. So, bateri kena soalan kat sini. Bagi Muslim, mudah tak nak solat kundahan? Tempat nak berehat di sana, CP kat sana, 46 jam juga tu? Kalau kadang-kadang kita sampai dekat CP, kita macam nak rest, nak relax apa semua kan, takut dia limited time, dia ada timing masa dia set, sebab dia ada cut off untuk time in dan cut off time out. So kalau macam tak ada masa untuk kita spend untuk dekat CP, maybe kita boleh pergi dekat luar CP lah, maybe kita dah keluar CP tu atau kawasan yang besar. Kita scan out, check out dulu, dia ada masa lagi. Penting kena jaga timing time in dengan time out dekat CP tu lah, sebab dia ada off dia. Ini satu benda yang aku notice lah, macam AJ dia boleh masuk keluar CP lepas dia dah habis semua kan. AJ macam mana benda tu AJ yang kau boleh tolong masuk keluar CP dengan cepat? Tak, maksud aku yang kau boleh yang video tadi yang tadi kita tengok tu. Yang kau boleh macam tolong dengan Rainy pun semua tu kan, dia kena ada pass kan, kena ada yes macam... Okay, alright, yang tu memang untuk jadi supporter ataupun support crew, dia ada certain checkpoint ataupun tempat je yang supporter boleh tolong, yang tempat lain tak boleh. So siapa yang nak jadi supporter tu, dia kena beli pass tu. Pass tu akses dia untuk bus memang free. So dia akan bawa kau pergi mana-mana checkpoint yang boleh bawa, boleh support tu lah. So macam UTMB ada a few checkpoint macam Komayo dengan satu lagi yang malam yang Joel tukar baju tadi tu. One of the. So kita very very selective lah. Kita tengok which one yang checkpoint yang very critical dan macam atlet perlu support during that time, macam tengah malam ke apa semua, and then kita strategize pergi mana. Selain daripada kita macam top up supply balik rumah sekejap apa semua, masak apa semua, that is strategi jugalah. Itu merupakan benda CP apa semua kan. Macam tadi ada soalan yang aku tak dapat nak tarik gak. Macam ini satu orang kata apa, topik yang sangat biasa kita dengar lah. Maksudnya bila berlari, dan juga ini semualah kita, aku rasa kita start dengan Hanim dulu kot. Bila berlari ultra ataupun trail jauh-jauh ni, orang akan cakap pasal benda ni. Topik mister. Ni. Mister. Oh, Hanim terror pasal blister. Dia ada bagi tip. Memang ada terror. Masalah blister. Biasanya David kalau man. Macam lari trail kan, masuk dalam air apa semua kan. So, I punya tapak kaki senang terbelah. So bila senang terbelah, dia sebab dia dikecut kan, so dia terbelah. So I dapat tips ni dari Bijah. Bijah, yeah. Bijah game basketball. Sebelum lari trail, kita sapu, I apply bedak apa namanya? Bedak talcum baby tu. Bedak baby. Bukan baby. Apa? Kutikura. Bedak warna merah tu. Bedak warna merah tu. So, I apply. Icon. I pernah buat dekat TMMT. TMMT kan banyak ketua masuk sungai kan? So, bila Agnesia lah. Anim. Agnesia kan? Agnesia dia banyak. Icon boleh. Agnesia pun boleh. So, bila I apply. Icon. Sebelum pakai socks tu, apply benda tu. And then, apa tu? Bila masuk air semua tu, bila habis race, I tengok, elok, my kaki semua tak kecut, tak ada blister and all.
before that, before I ada, I jumpa that tips on the bedak tu, I biasanya akan bawa plaster banyak lah. Plaster. I tak tape tau, sebab kalau tape, you tend to kena blister juga. So I akan, so bila, usually bila lari, dah start rasa macam apa, dah rasa kaki kejap sakit nak blister tu, so I akan treat dululah, letak plaster and everything. So tu lah. Yeah. Okay, next. Apa? Terima kasih. Aku pun aku tiru Hanim. Hanim mengajar aku punya ni. Ni I dapat tahu ni siapa yang biasa apa masuk hutan apa semua, they know lah. Ini pun tips daripada Bijah kan, dia biasa masuk hutan. Macam saya pakai kalau macam setiap apa tu nails kan, tak boleh pakai yang soket biasa lah. Kalau tak ada sok energy, kalau macam pakai kalau macam tak ada sok energy, kalau macam pakai sok stocking biasa, boleh balut setiap pergelangan jari kaki. Dan satu lagi kalau macam untuk kes saya balut sekali punya apa keliling tu. So soalan susulan aku nak tanya, kenapa masa yang kau lari dekat UTMB tu penuh ni dekat jari-jari kau, bobo jari penuh ni. Kenapa macam berbalut-balut tu ha? AJ tahu, AJ tahu. Untuk elakkan kes blister lah. Macam mana? Apa dia membantu? Maksudnya blister sebenarnya dia dah terkeluar kan? Dah macam kulit mengelupas apa semua kan? Dia macam pecah-pecah kan? Sebelum blister lah kan? Ha, dia sebelum ke apa? Balut tu sebelum start race. Mula kalau macam tak biasa, dia akan rasa tak selesa sikit lah. Kalau macam tak biasa, kalau macam dah biasa sikit, mula dia rasa macam agak-agak macam apa, kedap macam keras-keras sikit lah. Tapi bila-bila dah lama, dah on track, dah lari, dah start lari, dia akan rasa sedap lah. So dia tak akan bergerak-gerak dengan permukaan kasut tu. Bergesel dengan kasut sendiri lah. Sebab ada, saya tengok ada satu orang dari Thailand, Pirate Bison. Pirate. Dia balut kaki dia. Alright. Siapa lagi yang ada masalah blister kat sini? Aku so far alhamdulillah macam tak ada masalah blister lah. Mungkin tapak kaki aku macam kurang berpeluh. So jenis yang suka blister memang bila-bila kaki ataupun tapak kaki ataupun jari dia berpeluh. Itu yang senang blister. So far aku alhamdulillah belum ada experience lagi lah untuk blister. Macam Fahmi kata, Vaseline pun ni kan membantu kan? I pernah guna Vaseline, tak sangat membantu. Tak membantu. Mungkin subjek tu, individu tu kot. The way dia orang tak tahu, stocking ke apa ke, jenis kulit ke apa. Okay, macam Alam tanya ni. I punya pengalaman, sebenarnya kasut pun memainkan peranan juga, sebab bila kasut kita terlalu ketat longgar ke apa ke kan, longgar. So menyebabkan blister juga. I see. Macam Alam tanya kat ni, kru kat sana pernah tak salah tunjuk arah ke track ke, walaupun ini macam kat Malaysia je yang selalu jadi je ni. Itu hanya di Malaysia saja. Tak ada, tak pernah. Sebab dia orang memang profesional lah. Very pro. Lagi satu, kita dia punya track dia clear. Lepas tu kita ada kita punya GPX kalau pasal pakai jam ni kan. So memang ada dia punya tanda tu memang clear, memang senang lah. Susah untuk lost lah. Aku rasa aku ada ambil gambar dia punya marker tu. Marker dia besar kot. It's dia ada red and white tape. Lepas tu bawah tu ada warna hijau punya fluorescent tu. And then bawah tu ada lagi satu warna orange. So that's how the marker dekat UTMB tu. So kalau korang tersesat ke Itali ke, tak apa lagi Itali je pun kan. Tapi there's no such susah nak kata nak sesat lah, sebab dia punya marker tu very clear.
And then macam Jul cakap lah, kita semua dah standby with the, all the GPS kan. GPX dekat dalam jam. So it's masalah nak sesat tu tak ada persen, maybe less lah percentage nak sesat tu agak kurang lah. Kata tak ada. Bukan macam Malaysia lah, macam kita ada je yang sesat pergi sana pergi sini pergi sana pergi sini. Ramai. Itu sebab kita ni kita mamai, kita merayau kepala otak fikir tu. Mamai kali sesat tu kan. Mamai ni ada. Tak, kalau macam untuk mamai ni saya teringat masa saya DNF masa 2016 pula, sebab dia masa tu time malam yang kedua. So dia punya cut off dia petang the next day lah. So nasi. Memang all the way sebelum tu dah tak tidur. So tapi tu rasanya dia tak tahu sama ada the loss ataupun halusinasi. Halusinasi. Sebab time tu macam boleh time tu macam boleh stop je macam tertidur macam terbayang tempat lain apa semua kan. Tak tahu asal. Sebab Joel tak cukup tidur. Joel tak cukup tidur. Joel bukan. Mana Riz tidur ke? Tapi tu memang barai gila. Tapi tu bukan loss satu. Lepas tu sampai ada dia orang punya, kalau macam time tu last ada dia orang punya apa, macam pesa yang kutip bendera yang last lah, kutip muka untuk tu kan. So dia kata ni kita dah apa, saya akan guide awak untuk next CP. Maknanya ni korang ni dah DNF ni. Kira apa dia panggil tu, sweeper. Okay. Macam telah release kan. Soalan lah kan. Macam dekat sana, aku dengar kata boleh tidur. Maksudnya boleh tidur on track dengan kira off track boleh dekat apa tu, CP boleh kan? Macam mana dia punya beza tu? Aku tak tahu korang ingat ke tak, tapi kalau masa kita collect race kit tu, semua orang akan diberi satu sampul tu kan. Dalam tu ada macam-macam lah. And one of the tag tu, dia panggil sleeping tag. Tag. Sleeping tag tu dia ada tertulis macam alamak aku tak simpan lah. Contoh macam ni lah. Sleeping tag dia akan tulis I am sleeping. So bila korang nak tidur on track, korang buka bag and korang letak je tag tu kat depan ni. So diorang tahu yang kau nak tidur. So dia tahulah condition kau ni sebenarnya kau nak tidur, bukannya kau barat ataupun kau pengsan ke apa ke. So it's very safe sebenarnya. So kalau runner lain lalu pun dia takkan kacau. Dia tahu yang mamat ni tengah tidur. Benda tu boleh guna masa dekat CP juga kan. Masa even korang kat CP pun kena buat juga. Sebab so all the crew akan tahu yang sebenarnya korang tengah nak tidur, bukannya korang pengsan ke apa ke. So dia takkan kejut korang. Dia akan relax. Dia akan kejut pun, are you okay? That's it. So the tag yang disertakan tu amatlah diperlukan. Kalau tak pakai nanti dia akan kejut. So yeah, are you okay sir? Sebab kau tak ada tag kan. Macam itulah. So tidurlah kat track pun tak apa. Okay, paling lama siapa yang tidur paling lama dekat track kan sini? AJ. Tak tahu. AJ. Kalau UTMB lah. Kalau race line aku tak pernah tidur sebegitu lama masa dekat UTMB. Itu pun sebab bila aku masuk dekat kilometer 91 dia yang ada drop back tu, aku masuk kat day one tu very huge. Dia bagi kepada dua. Satu bahagian untuk duduk kerusi tempat ambil makanan. Dan dia satu lagi bilik tu memang dia tutup, memang dia prepare apa tu, katil untuk angkat-angkat orang yang emergency tu untuk orang tidur. So aku nampak satu katil tu kosong, aku terus datang situ aku tidur. So macam kalau ikutkan, macam orang lain akan waiting tau, waiting list, macam ramai sangat orang kat situ, dia akan tunggu sebab tak ada kosong. Kebetulan masa aku sampai tu memang kosong satu, aku terus tidur situ. Itu yang macam tak ingat dunia, tak setting apa alam apa semua tu. So ada orang kejutkan you lah? Automatik aku terkejut. Terkejutkan diri. Message call. Ada call lah time tu? Memang message banyak masuk sebab aku line, aku memang roaming masa tu. Memang banyak lah message. Sebab dia orang wonder then macam rasa pelik kenapa aku tak move. Dah berapa lama. Tak gerak-gerak daripada CP. I follow your life. So itulah bila aku buka phone banyak gila mesej masuk. Aku terus macam gelabah sikit dan terus keluar. Sebab kan setiap runner juga, kan setiap runner kan dia ada graph dia. So bila kita tengok runner ni pun tak bergerak, graph dia ada dia punya macam apa expected sampai tu ke next CP tu pun masa, tak bergerak. Jadi orang suspicious kan. So, masa tu, I follow AJ
tengok, macam tengok tak bergerak. And then tengok another 1 hour pun still tempat yang sama. Cakap, hey, Jay ni apa hal ni? And then untuk for your info, aku bawa ini tau, kembara pack tu yang letak air di masa tu. Masa tu macam nak keep ada momentum, aku sebelum gerak tu memang aku masak dulu nasi apa semua. Masak nasi, and then aku ingat lagi lauk dia dah rendang. Rendang daging. So yang tu aku makan sebelum aku move keluar dalam pagi tau, 2 ke 3 macam tu. Tapi memang seronok tidur situ, memang tempat dia memang prepare, memang cantik, memang sunyi, memang comfortable lah. Okay. Lepas aku bangun tu ada orang tunggu dah nak ambil tempat katil aku. Okay, dengan selanjutnya aku akan kita dah cerita tidur, cerita pasal ni, aku nak share yang ini pula. Ini kira kita asyik cerita on track kita cerita yang ini, which is dah nak sampai dah. Power shot. Boy, ada Lucy tunggu kat sana. Ada. ada belakang. Okay, so bila kau dah hari siapa semua ni kan? Macam Jay, cerita sikit Jay. Ya, apa dia? Masa ni macam mana? Oh, macam ni AJ ada cakap tadi lah. Bila korang dah masuk sampai ke Chamonix Town tu, even kau dah placing 268 ke, placing nombor 300 ke, but the welcoming of all the crowd, the locals, the supporter, everyone yang tengok dekat tepi tepi tu, dia tak kisah siapa pun kau, dia still akan support. Dia akan ketuk the tepi tu kan, the banner tepi tu, and then just hype you guys out lah. Ni girlfriend aku lah, baru habis, biasalah. Ni aku support dia. Maksudnya dia habis OCC. Dia habis OCC 50k. So, ya sebelum race aku support lah dia kan. And then masa aku, masa aku walking to the, thank you to Angeline yang ambil gambar ni dan agak ambil video. Thank you so much. Macam aku cakap lah, aku seorang-seorang dia masa throughout this trip, tak ada gang macam AJ kan, ada satu keluarga semua, siap ada support crew semua, ada seronok. Lino ada manager, aku tak ada siapa. Aku ada ni je, Ted Ramli. Member aku dari Hong Kong, baru jumpa aku punya breakfast mate on that day. Stepping on the finish line at UTMB Arch is a very memorable experience and juga pengalaman yang the ultimate of the whole aku punya trail running career lah. Aku tak rasa pun aku boleh sampai ke UTMB ni. Ingat dan lari dengan Night Trailblazers kat Kiara je. Kali tiba-tiba sampai dekat Chamonix kan. So it was a very overwhelming feelings and I hope, aku rasa throughout this discussion ni bukan nak kata UTMB is the best running event tau. Banyak lagi running event yang best based on korang punya preference. Tapi experience dekat UTMB ni boleh korang buka mata sikit lah and feeling the vibe of the whole UTMB week. Korang tengok racer lain macam mana, runner-runner lain macam mana, macam mana how professional punya diorang walaupun diorang bukannya elite runner kan. How supportive the whole the crowd, how organizer tu very concerned about the runner. Benda-benda tu yang banyak UTMB mengajar aku untuk appreciate trail running much more lah. So kalau korang ada chance nak pergi UTMB, dipersilakan pergi and memang kita encourage untuk semua orang try UTMB lah kan. Tapi nak try race lain dekat dalam dunia ni banyak lagi, silakan pun boleh juga. But UTMB vibe is tak kisahlah pergi lagi sekali pun. Betul. Memang aku akan nak, memang macam kena-kena Rino lah nak plan, nak habiskan semua all the cost kan. So maybe lepas ni aku nak try UTMB, lepas tu nak try DDS, lepas tu nak try OCC. And then siapa-siapa lagi yang pergi, aku nak pergi juga nak tengok korang race. Nak lepak je dekat the hall. Nak lepak. And have the vibe lah. The positive vibe tu is overwhelming lah. Susah nak cerita lah. Seminggu tu tak cukup oh. Kalau diberi peluang, aku rasa AJ akan duduk sana 8 bulan. Macam tu lah.
Dia tak nak balik Kinabalu lah. That would be a very very ni town Chamonix nampak ah. Korang keluar bilik saja nampak lah Montblanc. Nampak dah Agui de Midi tu. Macam depan mata je all this view kan. Tak payah nak pergi jauh-jauh pun. Yeah. This is the town lah a week before the race started. Very welcoming lah. Ada gambar ni tak? Gambar air fountain tu. Ada. So air tak risau, korang ambil je air kat fountain. Because Paris of France memang the best water punya supplier. Ni memang straight away daripada gunung. Ni Evian, pure Evian lah. Ambil je dekat fountain tu, memang boleh minum. This is the best lah. The best experience. Sebab tu korang kena at least try sekali kan. Tak kisahlah apa-apa kategori pun. At least you have the experience and you guys know apa lagi yang korang boleh explore lagi dalam trail running ni. Yep. Ah, Rino dah menguap lah. My bad time. Esok kayu mana? Esok kayu kaya je. Okay. Alright. Kita tadi dah tengok finishing line apa semua kan. Macam bagi semua orang punya finishing line, boleh tak korang cerita experience finishing line korang? Macam macam tadi Bujay cerita macam dia pergi masuk alam apa semua tu kan. Tak apa, kita start dengan Hanim dulu lah. Dia finish kat tempat lain dulu. Macam Hanim, dia dah pernah lari dekat Hong Kong dan sebagainya. Bila finishing tu, macam mana perasaan dia? Nak ikutkan sama lah, sebab mostly bila dah nak sampai before finishing line tu memang berkobar-kobar nak lari, nak habiskan the race cepat-cepat kan. So usually kalau I race overseas, so I akan bawa bendera lah. So bila nak sampai tu, kibarkan bendera kita, so rasa macam semangat lah, macam okay, I'm from Malaysia, so berjaya juga habiskan the race. Macam tu. Alright. Macam AJ, macam mana AJ? Experience untuk reach every finishing line punya race. Especially memang, UTMB lah. TDS lah. Untuk TDS, macam video aku tadi macam tak habis kan. Memang aku purposely cut that section, that part. Sebenarnya aku ada videographer. Oh. Aku. Siapa? Lah. Kena tunjuklah IG patutnya. Tontonan ramai. Aku purposely cut sebab dia tak perasan, dia flipkan aku punya phone tu. So dia video tu menghala ke muka dia all the way sampai finishing line. Siapalah tu kan. So yang show yang di filter tu je. Itulah pasal dia lagi tu. Dia lagi. Nampak blur je. Nampak blur je tadi. Sampai hujung. Sampai ke finish line. Nasiblah ada one of Malaysian athlete. Siapa nama dia? Can't remember. Dia ambil video aku dekat finishing line. Dari ni lah. So dia ada record lah. Dia buat live lepas aku save the one of video aku kat finishing line lah ada. So cuma gambar apa semua ada lah. So aku akan berlari dekat, akan repeat balik lah untuk make sure video tu yang quality macam Bojay tadi at least. Oh, alright. Jol macam mana pula masa finishing tu? Because nak tahu juga korang punya spirit dan juga perasaan bila tu. Last 5km kot, masa tu dah all the way downhill. Masa tu dah slow sikit dah, tiba-tiba ni macam kenal punya AJ. Dan tu saya dah slow sikit lah sebab injet sikit. So all the way daripada situ macam jalan lari sekejap lah. Untuk pengetahuan, aku buat live tu sejam lebih okay. Dengan phone dekat aku bawa daripada finishing line, aku tunggu setiap seorang finish Malaysian punya finish. Satu jam lebih. Paling last kan? Aku paling last time tu kan? Jul paling last sebab ikutkan timing atau project estimated. Dia bukannya lah mungkin dua atau tiga sekali dengan group geng siapa Rio dengan Roger. Tiba-tiba Rio dah sampai apa semua, Jul dah tak ada. Bila sampai muncul dia dari keluar daripada bukit tu, hutan tu.
Dah selama dia boleh dengan kangkung. Kita orang memang dah risau gila kat off. Dah tunjuk sikit. Kalau pun ha? Kita orang pun tunggu juga. Aku buat live tu lama. Tak boleh nak lari sangat dah tentu. Kita harapkan jalan-jalan slow walk, slow walk je. Tapi tentu okay. Perasaan bangga lah sebab last yang 2016 kita dah rasa perasaan DNF. So bila dah all the way tu rasa macam revenge lah. Macam mana? Nak rasa macam mana? Memang revenge ke macam mana? Ha? Memang revenge lah. Memang kena habis juga macam mana? Revenge lah. Sebab last yang masa CP yang DNF dekat CP yang AJ ambil gambar tadi tu. Yang video tadi tu dekat Champagne Lux. All the way itu lah. So bila dah lepas CP tu rasa dia macam ni dah lepas kita punya apa achievement masa 2016. So bila all the way lepas memang try work untuk habis finish lah. Oh okay. Rino, dah yo. Dua kali dah macam mana finishing line dekat sana? Hoi, masa finish tu macam rasa pressure ke rasa macam Tak percayalah you habiskan race tu. Sebenarnya kalau ikutkan CCC tu, it's a fast course tau for our viewers. 26 hours 13 minutes is a fast course for 101 km and elevation 6K elevation gain. So rasa macam tak pernah race selaju macam tu lah. Sebenarnya kita pun bukannya laju sangat kan. So macam kita based on consistent, based on kita punya capabilities lah. So bila sampai kat finish line tu, you all kalau tengok gambar memang rasa besar tau. But for us yang lari kat situ, kecil je sebenarnya. Arch tu, apa semua. So macam bangga sikit lah satu. Dan dalam masa tu 2015 is a bulan kemerdekaan, bulan merdeka. Then you lagi bangga, you bawa you punya flag tu, you cucuk kat pole tu, you lari all the way sampai kat arch. Tu memang best lah. So macam yang bawa flag ni, Joel pun bawa flag kan? Masa lari tu? Masa finishing line? Minta tolong AJ dengan Rini nak pass time tu. But kita memang standby every runner sampai, Malaysian runner kita akan pass flag. Bila tak jauh baru kita pass. Bila tak jauh, bila dah dekat dengan finish line baru dia orang pass bendera dan kita ni lah bawa sana lah bawa ke finish line. Macam even kat Hanim pun ada lari luar negara juga. Macam sampai finish line memang keluar bendera ke macam mana? Biasanya saya akan keluarkan bendera lah. Sometimes kalau macam dah nak sampai nak keluar, nak korek bag, nak keluarkan bendera tu memang kadang macam tak ada juga time yang tak keluarkan bendera. Ada time yang macam last CP sebelum finish line, saya keluarkan siap-siap tak dalam poket. So senang kan keluar, tak payahlah nak buka bag apa semua. So depends lah macam tu. Alright. So okay, untuk semua panelis aku ada soalan nak tanyalah. Dalam banyak race apa yang korang tak masuk lagi yang teringin nak masuk? Sekarang most of you guys dah buat UTMB kecuali Hanim yang tak pernah buat lagi. Tapi apa race selain UTMB yang teringin nak race? Aku dengan Rino nak masuk ni dia Silk Road Mountain Race je. Kita nak race basikal pula sorry lah. Tak nak lari lah. Kira dah dam haji lah. Maksudnya UTMB ni dah macam Olimpik dah dam haji cukup lah. Tak adalah macam tu. Tapi lah macam kalau UTMB ni macam aku cakap tadi lah, aku nak habiskan all the UTMB punya courses kan. TDS, CCC, OCC. UTMB especially. Sebab UTMB aku dengan Hanim lebih kurang je. Cuma aku je tak proceed for the ballot for this year. Sebab aku tahu all this pandemic and also the training condition kan yang confirm tak consistent. So aku macam just let go lah. But insyaAllah kalau ada rezeki Paris 2024, aku dengan Rino masuk Transcontinental, kayu basikal, lari. Lepas tu kita pergi Chamonix kan, you know. That's the plan lah, that's the plan. Cik Hanim dah buka mata. Paris ni lah, oh Paris Olympic ni lah. Paris Diva lah. Jom nak jom? Jom? Okay nak masuk? Paris Roubaix ke apa punya basikal-basikal yang ada? So itulah kita punya plan sekarang ni. AJ mungkin lah dia tunggu beli basikal dulu. Baru kita join. Yes. AJ dah ada basikal lah. Dah lama ada basikal. Yeah. Alright. So itu merupakan, lagi satu soalan yang orang tanya juga, nak tanya semua orang. Kecuali Hanim juga lah. Okay, Hanim sekali lah. Kalau
diberi chance untuk masuk UTMB lagi, nak masuk tak UTMB lagi? Semua orang. Kalau nak kalau nak ke sana, so dah settle untuk UTMB, nak try satu kategori yang lain. Kalau untuk next time nak try PTL lah. PTL. Yep. PTL punya event. So far sekarang ni Malaysia tak ada lagi yang buat PTL. Yang form hari tu ada try register tapi tak lepas untuk dia orang proof untuk team PTL. So PTL ni dia event team. Tiga orang untuk satu team. Tiga atau dua orang? Empat kan? Tiga. Empat boleh? Tiga. Finish kena dua. Dua ke satu? Satu kan? Hati satu. Kena, finish dah silap, at least minimum dua. Dua kena habis. Dua kena habis. Masa finish tu kena dua orang cross the finish line. Cross the finish orang line. Orang tu jadi apa, kami hitam untuk bawa ni. Tapi tak silap bukan one of the kena finisher kan, UTMB finisher kan? Yes. Itu punya dia punya requirement. Daripada team tu kena finish ya UTMB. Yes. So PTL pun nak kena ballot. PTL tu distance 300 km, dia punya elevation 24-25 km lah. And technical. Dan technical. Sebab salah satu requirement dia akan check dia ni ada experience untuk mountaineering punya ke. So kita kena bawa apa, helmet. So dia punya cost ni lain daripada trail running biasa lah. Alright. So sekarang ni aku nak tanya soalan. Sambil-sambil tu kita dah berapa jam dah ni live. Terima kasih kepada orang yang still stay. Aku nak tanya soalan untuk bagi headscarf UTMB. Soalan dia ialah, bagi panel yang finish UTMB ni, diorang ambil kos apa? Which category? Apa kategori cepat. Apa kategori yang diorang ambil? So komen sekarang ni tak ada yang bergerak, aku nak tengok jawapan. So aku akan milih satu jawapan yang betul untuk dapat scarf. Dari headscarf dari Buff UTMB. Setiap seorang bukan seorang-seorang. Kalau macam tu aku boleh tembak juga. Oh CC, TDS. Teka ni. Mela, I jawab. Wah. macam Mela jawab tu. Rino. Okay. Joel apa? So finisher. Yang dah finisher. So sambil-sambil tu panelis tolong tengok siapa yang bagi jawapan yang betul. Okay, setelah korang dah habis ni kan, maksudnya the experience yang bagi korang lah. I think I start with Hanim, bila Hanim tak pergi ni. Macam mana, apa yang you expect when you lari dekat UTMB? Maksudnya scenery ke, environment ke, vibe ke, apa yang you expect? I think more to vibe lah, vibe. But because somewhere else juga kan sebelum ni, tapi apa yang buat training UTMB tu? Okay, sebenarnya because of orang kata UTMB ni like macam Mecca of trail runner. So I think most UTMB ni most of trail runner is like ultimate race kan. So same as me lah, macam nak juga cuba lari kat UTMB. So that's the reason lah why I choose UTMB. Alright. Macam orang yang dah okay, kita dah dapat winner tapi saja nak bagi relax dulu. Dah ada winner dah. Bagi orang yang dah berlari UTMB, okay, finisher dan juga pernah lari UTMB ni, apa yang benda yang paling feeling, maksudnya macam rasa je macam kau tak boleh dapat kat tempat lain lah. Aku start dengan AJ dulu. Apa yang UTMB ni, maksudnya kalau katakan aku nak masuk UTMB, kau bagi aku tips macam apa benda yang patut dia, apa kau dapat rasa lah. Macam Hanim rasanya dah jawab benda tu. Memang vibe dia memang totally different dengan other races yang pernah aku masuk. Even aku dah banyak masuk banyak races, tapi
vibe dia memang totally different. Even though macam kau lalu, kau tengah lari dekat trail tu memang kau tak kenal orang tu siapa, dia the hiker normal orang tu ke apa, budak kecil, dia memang say hi, memang dia akan support kau untuk keep moving, untuk dia akan say well done, congratulations apa semua. Memang that that kind of thing yang keep kau akan moving lah. Memang that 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 one kau tak akan dapat dekat ada event so far yang tu pernah masuk. Okay. Next, Jul, macam mana? Tukar screen kat Jul. Alex. Pronounce dia betul tak? Alex. Alex. Untuk dia punya supporter memang all the way. Kadang-kadang tengah malam, hiker, sepanjang event. So best lah dia punya suasana dia kat sana. Kalau nak compare dengan event lain. Tapi macam suasana yang lagi best ke, suffering tu lagi best? Macam blister kaki lah, penat barai lah, mana lagi best? Suffering kita boleh bayar dengan time bila finish lah. Bila finish. Marah itu. Terbaik lah. Terbaik. Alright. Ada lagi? Tanya view. View dia memang lawa. Kalau ada kita lari ada kawasan apa, dia punya background dia Mont Blanc, lawa lah. Kalau ada kalau macam siapa yang boleh stop kejap, ambil gambar, lawa. Sebab kita bukan ada senang chances untuk kita berlari dekat kalau nak tahu Mont Blanc punya trail ni, salah satu trail yang antara yang tercantik di dunia lah. So kalau macam siapa yang masuk UTMB, kita ada chance untuk berlari di sepanjang laluan dalam jangka masa kurang daripada 2 hari, 48 jam. Sebab dia orang pun ada buat trip. Trip biasa kalau tak silap dalam 7-10 hari. 2 hari. 2 hari. So kita dia bayar apa, kita keluar boleh pergi kan? Bayar agak mahal sebab kita kena macam kena stay dekat apa, pondok, hut dia punya pondok dia lah. Hut dia. So dengan berlari dengan UTMB, salah satu kita dapat rasa view dengan rasa kebarayan dia sekali, kira bonus lah. Habiskan finish untuk event. Alright. Okay, seterusnya Jay. Definitely aku rasa macam Abang Fiza Kelana kita kata, UTMB ni merupakan salah satu tempat ataupun Olympic for trail runner kan. So kepada kita yang selalu nampak all the international trail runner yang kita terlalu macam nak jumpa diorang, ini bukan kita sekadar boleh jumpa diorang, kita boleh lari sekali dengan diorang. Sebab throughout the whole UTMB week, diorang akan berlari merata-rata throughout all the trail dekat Chamonix tu. And kalau terserempak dengan macam Rino, terserempak dengan Wormsley, dengan Zach Miller tengah makan gelato tu, memang perkara biasa lah. So to be in that environment, to be in that community kan, is very very refreshing lah. Selalu kita lepak kat KL, jumpa Rino, Abah Jamali, Hanim dekat mana, Angsi. Actually muka tu je. Tapi bila kita lepak dekat UTMB week tu, kita jumpa Zach Miller, Anton, all this, Killian, Lucy, all those people kan. And then those vibe yang diorang bawa, those vibe yang diorang bawa bukannya a very diva ultra runner, elite ultra runner dah, bukan. Diorang memang macam kita juga. Macam kita boleh sembang, right. Boleh tanya how are you, okay, how's everything, what you see up next for this year. Not just elite ultra runner lah, tapi semua the whole community yang dekat local, yang dekat Chamonix tu, semua very supportive and very excited to have UTMB week throughout this whole weekend. So macam the vibe yang korang rasa tu memang agak rare, memang susah nak kita dapat dekat mana-mana event. So far bagi saya lah, yang walaupun saya dah pernah race dekat Indonesia, Hong Kong dan semua tempat-tempat yang lain, tapi mungkin UTMB ni dia sweet spot dia, sweet sikit. It's very very welcoming lah, it's very warm walaupun tempat dia sejuk, tapi sangatlah seronok.
itulah. Korang kena pergi lah. Korang kena pergi. Kalau korang pergi baru korang tahu. Kau tengok AJ punya meroyan after dia balik tu. Dia setahun je promo UTMB. Oh okay guys, pergi register. Ni, you see the vibe of what UTMB is very moving lah for trail runner. Untuk kita nak not just pergi sana tau. Untuk kita improvekan diri kita lah. For those yang very very serious nak pursue on trail running ni in performance wise, mungkin UTMB ni would be one of the motivation that you guys want to go to. So bila korang dah pergi UTMB, baru korang rasa, oh aku nak lagi power. Korang akan rasa nak lagi motivated. So let's go. Paris 2034. Yeah. Okay, Abang Dino. So, I think what Kak Anim, AJ, Joel and Buji cakap semua dah cover dah. So, I think kalau for me, you think about, you said about, you tanya pasal UTMB kan? I mean, tak tahu nak cakap lah. You speechless lah sebenarnya with the view, with the vibe, everything. Macam you nak buat business number one dekat atas gunung pun orang tak kisah pun. You tengok you buat business number one tu, you know what business number one, you pergi kencing lah kan. Atas gunung tu, you tengok with the view. So, yeah. I mean, tak ada orang kisah pun sebenarnya. You tak payah malu-malu lah sebenarnya. Satu lagi yang memorable bawa balik pun, you ingat, you akan teringat sampai sekarang is the ni lah. Cowbell. Aku pun ada, aku pun ada. Haunted cowbell. Haunted cowbell. So berjaya bawa balik oleh Buji lepas tu. Yeah. Thanks Buji. Aku pun ada lah. Oh ada ke? Aku akan. So benda ni haunted lah. Haunted me in 2015. Mana datang bunyi ni kan? Mana ada support? Kenapa yang ni haunted? Beritahu sikit. Yelah, you dari tengah malam dekat gunung and then inilah dia cowbell tu. Tapi aku punya size kecil sikit. Oh, tak perlu. Dan you ingat orang tau, rupanya bukan orang, lembu. Tau, sampai sekarang. Teringat lah, you lari sorang-sorang malam, you tak tahu siapa kat depan you. Gelap lah kan. Dan macam, oh rupanya lembu with the bell. Haunted sampai sekarang. Kat ni kan, dekat Gopeng eh. I punya kisah haunted lain. Oh, yeah. TMT lah. Oh, TMT. Sorry. Yes, TMT. Okay. Dalam gelap, dengar loceng. Oh, aku rasa haunted ni kan. Nanti aku akan buat segmen lain dah. Maksudnya kita akan cerita pasal benda haunted pula lepas ni. For best. Okay. Alright, so right now aku nak minta the panelists tolong aku untuk announce pemenang dia. Aku akan letak nama dia. So, pemenang Hanim, dia lah. Hanim menang. Hanim. Untuk buff ialah 1, 2, 3. Abang Zamzam. Tanya. Congrats. Kasih Rio sikit. Oh. Tarik tayar. Okay, so abang dia akan tarik tayar nanti. So, tanya kepada Abang Zamzam. Okay, so apa pun terima kasih kepada panelis sampai 11:30 tak sangka, dan juga terima kasih kepada orang 71 orang yang menonton sekarang daripada 200 sampai ke 71 ni. Terima kasih pasal dengar sharing daripada sifu-sifu idola-idola hari ini, malam ini. For everyone yang panelis ni, ada apa benda nak cakap ke sebelum kita sign off? Dan aku rasa it's a very fruitful session bila kita berkongsi pasal UTMB yang which is akan bermula berapa hari lagi, dan kita dah dengar dah daripada orang yang dah pernah masuk UTMB dan yang tak dapat pergi lagi, Kak Anim, dan kita wish dia all the best lah. Jom semua orang wish dia all the best. All the best Kak Anim. All the best Kak Anim. Ikut nak jadi kru. Jadi kru? Kita jadi kru lah. So, jangan ada ambil kamera salah kan. Videographer tu jangan salah. Okay. Yang itu memang dah ban siap-siap. Check juga. Melak masih online ke tak? Masih. Dia masih. Okay. And then terima kasih juga macam ada few kata terinspirasi dengar ni semua. So, Alhamdulillah lah, this is one of the things kenapa
aku buat this session supaya orang pun inspired dengan cerita-cerita korang yang telah telah buat UTMB, dan juga all the best best juga kepada Kak Hanim for the upcoming races. Dan kita harap semua orang yang berada yang tengok live ni juga akan, orang kata apa, one day try lah UTMB, betul tak? Everybody. InsyaAllah. Yes. Kita cuba. InsyaAllah. Simpan cerita-cerita tu. Simpan cerita-cerita. Oh, betul tu. Betul tu. Kalau ada peluang, kalau ada rezeki, trail runner, pergilah. Cuba. Cuba pergi. Dapat ballot, tu bayar. Tu pay. Sila yes, bayar. Pergi. Kau cakap pasal Zaki ke? Tak ada. Pasal Wanteng. Wanteng. Oh, Wanteng. Okey, bagi siapa yang terlepas macam topik-topik atau soalan yang terlepas, macam tanya berapa harga apa semua dan sebagainya, kita orang dah bincang topik ni sebelum ni. So benda ni akan ada di YouTube Pelari Denai. So jangan lupa tengok ulangan bila-bila yang korang nak. So this will be up there, dan hope this is very informative dan menjadi rujukan korang in the future. Yep. Alright, anything else? Alright. The panelists, terima kasih banyak semua. Thank you. Terima kasih semua. Kerana mendengar kita cerita biasa-biasa je ni. Okay. Yes. Thank you guys. Stay alright. Safe. Jaga diri baik-baik. Okay. Alright. Jangan lalui SOP. Kita majul. belum boleh pergi gunung ya. Kecuali Sarawak ya, dah boleh pergi gunung. Untunglah. Okay, terima kasih juga dengan semangat UTMB. Jangan lupa tengok live UTMB, dan juga yes, terima kasih juga kepada Kozun kerana sponsor hadiah untuk malam ini. Tadah, bos. Okay. Thank you, bos. Selamat malam semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bye. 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 Stay safe.